lo comentaba. Okey, baik. Selamat pagi. Selamat sejahtera kepada semua warga-warga pendidik. Warga pendidik dan jika ada pelajar juga, selamat pagi pada pelajar. Dan hari ini merupakan hari yang keempat bagi program Minggu Komuniti Wakilat Malaysia 2021 yang telah berlangsung dari 21 sehingga 24 hari bulan Julai, dan hari ini merupakan hari terakhir lah kemuncak kepada program Minggu Komuniti Wakilat Malaysia 2021, anjuran Komuniti Wakilat Malaysia dengan kerjasama pendidik digital MY, Cikgu Get Certified, GEG Johor, dengan sokongan daripada Sektor Sumber Teknologi Pendidikan, JPN Johor, dan juga daripada Wakilat HQ dari UK. Okey, saya ialah Cikgu Yu, okey, merupakan moderator bagi sesi hari ini, untuk slot hari ini. Okey, seperti biasa kita ada sesi pagi dan sesi petang. Sesi pagi terdapat dua slot dan saya merupakan moderator untuk slot yang pertama. Okey, mari kita lihat di ruangan chat dulu. Okey, siapa yang berada yang menonton sesi kita atau slot kita pada pagi ini. Okey, selamat pagi kepada Cikgu Shanizan, Cikgu Wen. Oh, Cikgu Wen memang setia setia dengan kita. Sama seperti dengan Cikgu Wen Bang Heng juga, sangat setia dengan program-program kami laksanakan. Cikgu Harish ini semalam pun saya perasan Cikgu Harish ini pun ada di sesi night launch Kahoot Live semalam jam 9 hingga 10.30. Okey, selamat sejahtera Cikgu Lo, Cikgu Tan, okey. Cikgu Izzat, Cikgu Izzat, Cikgu Eng, okey, Cikgu Loy, Cikgu Eun Ai Cheng, okey. Dan ramai lagi Cikgu Janet, Cikgu Eng, okey. Okey, kalau boleh saya nak paparkan semualah mesej kepada peserta, tapi tak dapat berbuat demikian kerana kita ada kekal masa satu jam untuk setiap slot. Dan hari ini kita akan membawakan topik apa ya? Okey, ya, topik untuk slot pertama hari ini ialah Road to Wakilat Ambassador yang akan dibentangkan oleh saya. Saya moderator, saya juga pembentang untuk pagi ini. Okey, saya Cikgu Yu daripada SNK Sekudah Johor, dan bersama dengan kita ialah Sifu, antara ambassador yang pertama di Malaysia ini. Siapa lagi kalau bukan Cikgu Azro daripada MISM Merbok Kedah. Okey, nanti kita akan berkongsikan lah. Lebih-lebih lagi daripada Cikgu Azro lah, ia akan berkongsi pengalaman sebagai seorang ambassador. Okey, apakah persiapan fizikal
emosi dan mental yang perlu ada pada seorang wakil ambassador ataupun sesiapa yang ingin bergelar sebagai wakil ambassador, apakah persiapan dia. Kita akan dengarkan jugalah tips and trick daripada saya dan juga daripada Cikgu Azrul, dan kita akan terangkan juga langkah-langkah step by step bagaimana nak memohon sebagai wakil ambassador. Sebelum nak mohon tu, apakah perlu, apakah syarat-syarat yang perlu kita penuhi dahulu, itu Okey, kemudian pada jam 11 hingga 12 kita akan bersama dengan Cikgu Umaimah daripada IPG Campus Ipoh Perak, dan juga dengan Cikgu Ashikin daripada SMK Seksyen 1 Bandar Kirara Selangor dengan tajuk Why Wait to Wakilat. Okey. Next. Okey, before we begin, peringatan mesra kepada semua peserta okey, iaitu keperluan sesi webinar pada hari ini sama sahaja dengan sesi-sesi sebelumnya, iaitu cikgu perlu menyediakan komputer, laptop ataupun handphone untuk menonton sesi ini, dan untuk volume, untuk audio, pastikan tidak mengganggulah ahli-ahli keluarga dalam di rumah cikgu-cikgu okay. So kalau boleh cikgu gunakan earphone untuk mendengar seperti saya ini, so kita boleh fokus sebenarnya apabila kita gunakan earphone kalau melibatkan kita sahaja. Kalau satu keluarga, cikgu boleh buka di TV cikgu, kalau smart TV ataupun Android TV bolehlah buka di TV cikgu. Okey, kemudian wifi yang stabil. Okey, wifi yang stabil ni kita tak boleh jangka. Saya pun tak boleh jangka Wifi di rumah saya pun kadang-kadang okey, laju-laju sangat. Bila slow macam kura-kura pun ada juga Okey, kita tak boleh buat apa-apa kecuali kita telefon untuk komplain saja Okey, kemudian account wakilat. Ya, account wakilat kita galakkan cikgu untuk daftarkan account wakilat, sebab cikgu dah ada account boleh masukkan apa-apa sahaja, bahan-bahan tak hilang. Okey, selagi cikgu tak delete account tu, benda tu takkan hilang. Kemudian sebagai tambahan, cikgu boleh dapatkan aplikasi Wakilat di Android ataupun iOS. Okey. Aplikasi Wakilat ni sentiasa ditambah baik. Okey. Cikgu kalau tak gunakan komputer dan laptop untuk edit koleksi, boleh gunakan aplikasi Wakilat di Android ataupun iOS. Dan juga cikgu boleh dapatkan Wakilat extension untuk Google Chrome, Microsoft Edge ataupun Mozilla Firefox, sangat-sangat membantu dari segi meningkatkan productivity, sebab Wakilat extension ni dapat bantu cikgu. Cikgu buka 10 tab, 10 link yang berguna, yang cikgu nak save dalam koleksi, cikgu guna extension saja. Semua boleh masukkan terus dalam koleksi cikgu, betapa mudahnya Okay, next. Bagaimana berinteraksi dengan kami? Cikgu boleh tuliskan sebarang soalan, pertanyaan. Boleh tulis sekarang. Kalau ada soalan, kita ada ramai ambassador yang akan menjawab soalan-soalan cikgu di ruangan live chat. Okay, sebab tu kita suka apabila masuk Q&A, semua soalan dah dijawab. Betapa senangnya kita sebagai presenter dan moderator hari ini kan. Okey, baik. Kemudian untuk CJ kehadiran ataupun CJ penyertaan, sebenarnya benda yang sama CJ kehadiran, CJ penyertaan, benda yang sama. Okey, link borang kehadiran akan kami berikan di hujung sesi slot pertama. Nanti akan ada slot kedua, sama juga dengan slot kedua. Slot kedua akan diberikan link kehadiran, link borang kehadiran di akhir slot kedua. So untuk slot pertama daripada jam 10 hingga 11, kami akan berikan pautan borang kehadiran di hujung slot pertama. So kita jangkakan dalam waktu 10.55 hingga 11 Okay, dan kami akan buka selama 10 minit untuk cikgu isi. Jangan risau, sebab sebelum kita akan lompat jam into slot kedua, kita akan biarkan skrin yang terpapar link kehadiran tu selama 5 minit sekurang-kurangnya untuk cikgu ada masa untuk mengisi Dan juga link akan kami masukkan juga dalam live chat. Jangan risau. Okay, saya percaya. Kami percaya cikgu dapat isi dengan waktu yang masa yang kita berikan. Okay, kemudian kami mengalu-alukan cikgu untuk mengintai kami. Buat masa ini kita dah ada lebih daripada 2,500 orang warga pendidik kat Wakilat, Community Wakilat Malaysia di Facebook. Okay, nanti kita akan masukkan link dalam live chat untuk cikgu setiap kami kalau belum setiap lagi. Dan kemudian kita ada space Community Wakilat Malaysia di Wakilat, di mana cikgu boleh akses pelbagai bahan, konten, webinar kami pernah anjurkan dengan slide presentation. Cikgu boleh akses dari space Community Wakilat Malaysia, dan juga kami ada banyak koleksi yang telah di-sharekan oleh ambassador dan juga ahli komuniti sendiri menerusi pelbagai penandingan yang kami telah anjurkan. Okay, itu. Kemudian okay, untuk our surprises for you throughout the week. Okay, selagi
sekali lagi saya ingin mempromosikan apakah program aktiviti yang kita ada, iaitu kita ada aktiviti memasukkan Twitter, okay, menulis status di Twitter, dan kami akan pilih 4 pemenang bagi setiap hari, okay, yang akan memenangi t-shirt, okay, t-shirt raclet yang diterbangkan straight daripada UK, United Kingdom, bukan Ulu Kelang tau. Okay, cuma cikgu perlu masukkan screenshot, selfie dan masukkan hashtag Raclette Wave dan juga hashtag My Raclette Week. Untuk hari ini, kita akan pilih pemenang sebelum jam 12 tengah hari. So, minta maaf lah kita terpaksa tutup awal untuk hari ini sebab kita ada closing ceremony pada jam 4 hingga 5 petang ini. Okay, dan satu lagi aktiviti ialah aktiviti guru mencipta koleksi My Raclette Journey di Raclette. Okay, kami memohon cikgu-cikgu yang dah menghasilkan koleksi My Raclette Journey ini untuk share your work dalam Raclette Malaysia, dalam Facebook Raclette Malaysia sebelum jam 12 tengah hari ini, dan kita akan pilih 3 koleksi yang paling kreatif, paling menarik dengan cerita yang paling menyentuh hati kami sebab di komuniti Raclette Malaysia sebelum jam 12 tengah hari juga. Okey, baik. Dan okey. Lebih kurang 10 minit juga saya gunakan untuk bercoleteh ni. Okey, baiklah, kita dah tiba masanya untuk kita meneruskan agenda hari ini, topik hari ini, iaitu Road to Raclette Ambassador. Okey, tanpa melengahkan masa, saya menjemput presenter, co-presenter kita, Cikgu Azrul. Hai, selamat pagi Cikgu Azrul. Selamat pagi. Lama tak jumpa. Ah, tu dah. Lah sehat jumpa Cikgu Azrul? Alhamdulillah macam ni lah. Ya. Yeah. Untuk pengetahuan Cikgu Azrul merupakan antara first ambassador kat Malaysia ni. So saya yakin semua cikgu nak mendengar cerita hebat yang menarik daripada Cikgu Azrul So Cikgu Azrul akan mulakan dulu Cikgu Azrul Ya. Yeah. Okey, Cikgu Azrul akan ceritakan pengalaman Cikgu Azrul sebagai ambassador, lepas tu akan ceritakan tentang persiapan dari segi fizikal, mental dan emosi apabila dah bergerak sebagai seorang Raclette ambassador. Okey, saya serahkan terus pada Cikgu Azrul lah. Silakan. Okey, terima kasih Cikgu Yu. Okey, saya sharekan dulu saya punya pengalaman menjadi ambassador ni. Jadi kita akan tengoklah sedikit pengalaman saya bila saya berjumpa dengan Raclette, di mana saya berjumpa Raclette buat pertama kali. Okay, slide dah paparkan di situ. Okay. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Okay, nama saya Muhammad Azrul bin Cik Mustafa. Saya bertugas di MLSM Merbuk. Okay, ini adalah akaun Twitter saya dan akaun Raclette saya. Jadi siapa-siapa yang nak buat connection bolehlah. Okey, jadi Raclette kali pertama, di mana saya berjumpa dengan Raclette kali pertama? Okey, saya berjumpa Raclette kali pertama adalah sewaktu program ini, iaitu sewaktu Microsoft Education Exchange di Paris pada 2019. Pada masa tu dekat Malaysia belum ada lagi lah yang tahu mengenai Raclette. Jadi bila saya pergi ke sini, jadi bila kita berjumpa dengan rakan-rakan daripada seluruh dunia, di situ kita berkongsi-kongsi pengalaman. Okey, ni contohlah. Sewaktu perkongsian pengalaman tu kita panggil sesi perkongsian. Ni contoh crowded yang ada sewaktu. Wah, best ya. Tak pernah kita sampai ke Paris Cikgu Azrul. Cikgu Azrul, video ni ada audio ke? Sebab tak dengar. Okey, boleh nampak yang tadi? Boleh nampak. Okey, jadi sewaktu program tersebut kami di kami ada sesi bersama-sama dengan semua educator. Jadi sewaktu sesi tu kami berkenal-kenalan lah. Jadi pada waktu itu saya berjumpa dengan beberapa orang cikgu yang pakai baju macam ni. Yang saya pakai ni, baju Raclette ni. Daripada situ baru saya tanya, apa itu Raclette? Jadi bila dia terangkan, jadi
daripada sana saya mula apa ni, balik, bila saya balik ke Malaysia saya mula cuba menggunakan Wakelet, dan juga saya mula test apa itu Wakelet, dan saya tengok dia punya program dia menarik, dan jadi sejak daripada itu saya mula membawa Wakelet ke Malaysia bersama beberapa orang rakan lain. Okey, di sini macam mana saya nak menjadi Wakelet? Okey, selepas saya isi aplikasi, yang ni lama dah lah, tahun 2019, awal dalam bulan Julai macam tu. Bila saya dah isi aplikasi, pihak Wakelet akan hantar kepada saya melalui Twitter. Jadi kalau siapa yang belum ada Twitter, seelok-eloknya buatlah Twitter. Sebab nanti banyak information daripada Wakelet, dia suka guna Twitter. Okey, jadi saya punya ambassador adalah wave yang ke-9 dan telah diumumkan pada 30 Julai pada 2019 dalam Twitter. Jadi kalau siapa-siapa yang berminat untuk jadi ambassador, seelok-eloknya ada akaun Twitter lah. Okey, ini adalah sertifikat yang kita dapat kalau jadi ambassador. Okey, kalau tengok kat sini, saya punya sertifikat saya adalah pada 31 Julai 2019. Dan sebagai ambassador, dia akan bagi t-shirt, dia akan bagi lanyard macam ni, dan dia akan bagi apa ni, sedikit ni lah, buah tangan lah yang kita akan dapat macam ni. Ni yang tahun ni ya, 2020 dia bagi yang ni. Yang sebelum-sebelum ni dia belum lagi bagi. Okay, jadi kita akan tengok lah bila saya buat, mula menggunakan Wakelet, saya mula buat perkongsian. Ini contohnya, perkongsian pertama saya adalah saya berkongsi bersama dengan guru-guru di MRSM saya pada awal 2019 sejurus saya balik daripada Paris. Okey, selepas itu saya buat perkongsian dengan MRSM Pendang mengenai Wakelet. Okey, seterusnya kami menganjurkan bersama-sama Persatuan Guru STEM Kedah, iaitu Bengkel MGLC, Microsoft Global Learning. Di sini saya memperkenalkan Wakelet dan juga beberapa apps lain lah. Okay, contohnya Flipgrid, Teams. Okay, seterusnya penggunaan Wakelet dalam kelas. Saya juga memperkenalkan Wakelet dalam kelas saya untuk pelajar-pelajar guna, dan macam mana untuk pelajar menggunakan Wakelet sebagai koleksi dan juga sebagai hub untuk mereka guna. Okay, lepas tu yang ni lah, MGLC adalah Microsoft Global Learning Connection Workshop 2019. Okay, pada 2019 dulu, saya telah buat satu workshop berkaitan Wakelet di Microsoft HQ. Okay, ni lah saya memperkenalkan Wakelet. Mungkin ada yang pernah jumpa saya sewaktu program ini di Microsoft HQ pada 2019. Pada 2020 kita tak sempat buat lah disebabkan oleh COVID, insyaAllah. Mungkin tahun-tahun akan datang mungkin kita akan bersama-sama dengan apa ni, Wakelet ambassador lain, dan kita akan panggil Wakelet daripada UK untuk kita buat, mungkin kita akan buat minggu secara berdepan. Nah, itu insyaAllah lah kita dalam perancangan nanti. Okay, inilah contoh-contoh sebab tu saya memperkenalkan Wakelet kepada guru-guru. Okay, yang ni saya memperkenalkan Wakelet, dan bila kita letak dalam Twitter, okay, Wakelet biasanya dia akan balas dari Twitter. Jadi kalau kita tengok macam ni, kita akan tunjuklah apa yang perlu ada. Contohnya saya memperkenalkan App Smash, iaitu Wakelet plus Flipgrid. Okay, macam anda menggunakan Wakelet dan kita tambah dengan Flipgrid. Okay, yang ni saya buat bersama dengan IKMC. Juga saya memperkenalkan Wakelet dan beberapa app lain. Okay, ni contohlah bersama dengan cikgu-cikgu dan pensyarah-pensyarah daripada IKMC. Okay, yang ni bersama dengan lecturer daripada College Matriculasi pun sama juga, saya memperkenalkan apa ni, saya memperkenalkan Wakelet kepada College Matriculasi sewaktu program ini. Dan juga untuk visitor, nanti biasanya kita boleh mohon untuk mendapatkan stiker macam ni. Jadi bila kita buat program, kita boleh bagilah stiker sebagai souvenir kepada peserta-peserta. Okay, yang ni saya buat webinar. Masa ni awal-awal sebelum PKP dulu, pada 24 Februari, saya buat pengenalan.
dalam Teams. Okay, yang ni bersama dengan teacher get certificate bersama dengan Cikgu Goh. Okay, yang ni yang tahun lepas. Sebab tu tahun lepas saya tunjuk bagaimana murid menggunakan Wakelet bersama dengan Ustaz Faizal. Okay, jadi yang ni saya tunjuk contoh. Sebab tu MGLC tahun lepas, dua tahun lepas, 2019, saya membuat field trip ke Wakelet di UK bersama dengan Digital Classroom dan disupport oleh Microsoft Malaysia pada 5 November 2019. Jadi saya bawakan beberapa orang cikgu dan pelajar daripada seluruh Malaysia ke Wakelet. Jadi ramailah yang boleh tengok di mana pejabat dia kini bersama dengan Kolum, iaitu salah seorang daripada Wakelet staff. Jadi dia tunjukkanlah di pejabat apa yang berlaku, macam mana nak access. Bila dia tunjuk kat sini, ramai pelajar yang teruja lah macam mana untuk mula bekerja di luar negara. Terutama sekali di negara-negara membangun. Okay, contohnya sewaktu dia masuk ke dalam macam ni, dia tunjuk di pejabat dia. Sewaktu dia masuk access ke pejabat dia, macam kita guna kad. Tapi untuk di sini, 2019 dia dah guna QR untuk log masuk ke pintu. Jadi dia guna QR code untuk masuk ke pintu pejabat Wakelet dan baru dia boleh masuk. Jadi itu adalah salah satu inovasi yang mungkin pelajar-pelajar tak pernah tengok. Jadi bila kita tengok ke situ, dan dia jugalah bagi sikit talk mengenai Wakelet, apa itu Wakelet secara ringkas kepada pelajar-pelajar. Dan kalau kita tengok kat bawah ni, ada lagi lah daripada sekolah-sekolah lain yang sudi untuk ni untuk bersama-sama saya untuk pergi melihat pejabat ni, pejabat lama lah. Dia dah ada pejabat baru pada tahun ni, dia dah masuk ke pejabat baru. Tapi dia kawasan yang samalah di Manchester. Okay, dan bila kita jadi ambassador, dia akan bagi swag kepada kita untuk kita guna. Okay, ni contoh. Yang ni saya dapat, kita akan dapat daripada Wakelet, dan kita akan dapat yang ni lah. Kita akan dapat stiker, dan juga kita akan dapat yang ni juga, stiker dan juga baju. Jadi bergantung kepada size dan tempat yang kita nak buat. Inilah. Jadi siapa-siapa yang jadi ambassador, untuk mohon swag ni akan ada link nanti. Boleh tengok, dan setiap bulan dia akan emailkan kepada ambassador, iaitu link untuk kita isi. Jadi kita boleh tulislah bila kita punya program dan berapa bilangan peserta. Jadi dia akan bagilah. Tapi baju dia tak bagi banyak lah. Baju dia, sebab kalau program kita setakat 30 orang, mungkin dia akan bagi 5. Tapi biasanya stiker banyak. Satu bandar ni dalam 50. Jadi kita boleh bagilah pada siapa-siapa sahaja. Mungkin kalau lepas ni, kalau kita buat secara offline, secara berdepan, mungkinlah saya akan bagi sedikit lah. Contohnya yang saya buat dekat sini ni. Jadi saya boleh bagilah stiker-stiker macam ni untuk kita guna. Ini swag. Okay, ini contoh baju yang saya bagi kepada pengarah matrikulasi Malaysia. Ini contoh saya bagi pada sahabat saya, Cikgu Alif, sewaktu sebelum mereka pergi ke itu Sydney tahun lepas. Okay, yang ini contohlah saya bagi sewaktu kelas bersama-sama dengan peserta-peserta. Jadi kita boleh bagilah sebagai salah satu daripada cara untuk kita beri peluang kepada cikgu-cikgu yang lain. Okay, untuk program ni juga kita akan bagi baju lebih kurang macam ni. Betul kan, Cikgu Yu? Betul, Cikgu Azrul. Yang ni, sebab yang ni direct daripada UK ya, bukan dibuat daripada kita. Jadi direct daripada UK, jadi kita akan ambil yang diberilah macam ni. Okay, jadi saya juga terlibat dalam blog Wakelet. Okay, dekat sini saya ada blog yang saya telah diminta oleh pihak Wakelet untuk bagi sedikit lah taklimat ataupun inspirasi. Jadi kalau kita tengok blog ni, okay, boleh buka blog daripada Wakelet, boleh tengok dekat blog. Okay, ni guest blog. Okay, jadi saya ceritalah story saya bermula daripada 2019. Bila saya balik, saya berjumpa dengan beberapa orang cikgu, dan sebab tu saya pergi ke Paris untuk program Microsoft Education Exchange. Jadi di situ, balik daripada situ saya mula
bagi taklimat, saya mula bagi talk kepada pelajar-pelajar dan juga kepada cikgu-cikgu, dan juga saya mula memperkenalkanlah. Dan saya amat bersyukur kerana dekat Malaysia ni untuk program Wakelet kami mendapat apa ni support yang banyak daripada Microsoft Malaysia, terutamanya daripada Digital Classroom, daripada PGSM, daripada MARA sendiri, daripada MOE dan juga badan-badan macam yang sekarang lah. Jadi kita sebagai ambassador ni kita bergeraklah untuk tolong-menolong supaya projek ini dapat diperolehi ataupun program ini dapat diperolehi oleh seramai mungkin. Dan juga kalau kita perasan dalam KPM sendiri, dalam portal MOE sendiri dah ada Wakelet kat situ. Okay, ini saya punya blog yang telah dipaparkan dalam okay, ibu juga, saya juga telah buat, Wakelet telah mohon untuk saya buat translate ibu mengenai Wakelet. Okay, kalau kita tengok dekat learn.wakelet.com, kalau kita ambil guideline yang Malaysia punya, akan ada download e-book. Jadi kalau saya tunjuk kat sini, contohlah. Okay, ini adalah panduan bagi pendidik. Saya telah terjemahkan bersama dengan Ustaz Faizal. Jadi boleh tengoklah nanti. Di sini kita translate untuk memudahkanlah lagi. Tapi yang ni ada dah ada beberapa penambahbaikan. Jadi sewaktu awal-awal dulu dah ada sedikit penambahbaikan, tapi dia lebih kurang je. Okay, yang ni selepas itu saya mula terlibat dalam Wakelet Student Ambassador. Jadi saya mula memperkenalkan Student Ambassador. Jadi untuk MRSM Merbuk, saya mula memperkenalkan tahun lepas, iaitu bulan Februari. Tapi disebabkan oleh PKP bermula pada bulan Mac dulu. Jadi saya continue secara online dan sehingga sekarang lah. Dan ni contoh. Okay, ni contoh daripada pelajar saya. Jadi pelajar daripada SMK Perempuan Metodis Ipoh, dia pun mohon untuk saya guide. Dan juga pelajar-pelajar daripada India pun ada. Sekarang ni saya dah ada pelajar daripada India, daripada Malaysia sendiri, dan juga daripada Filipina untuk mohon saya guide sebagai bagaimana untuk menjadi student ambassador. Jadi, dan itu sahaja untuk perkongsian saya. Jadi itulah contoh-contoh yang saya buat selepas saya mula menjadi ambassador. Jadi saya balik semula kepada Cikgu Yu untuk seterusnya. Okey, baik. Terima kasih kepada Cikgu Azrul. Okay. Sangat padat. So kita dapat lihatlah pengalaman Cikgu Azrul ni. Boleh kita simpulkan bahawa kita menjadi ambassador ni nak kata peranan kita mainkan, tanggungjawab kita sebagai ambassador tu kita boleh ambil contoh lah daripada Cikgu Azrul. Betul tak Cikgu Azrul? Menulis e-book bersama dengan Ustaz Faizal. Ustaz Faizal pun salah seorang Wakelet Ambassador. Macam-macam pelbagai bengkel yang pernah Cikgu Azrul berikan, lepas tu dengan kerjasama dengan orang kata jenama pendidikan yang lain seperti Microsoft Malaysia, PGSM, Persatuan PGSM dan sebagainya. Wah, sangat hebat eh. Okay, baik. Izinkan saya pula teruskan dengan pengalaman saya sebagai ambassador. Okay, kita ceritakan pengalaman ni bukan apa, bukan nak menunjuk-nunjuk, tetapi nak memberikan kepada cikgu satu gambaran. Mungkin cikgu dah jadi ambassador, jangan berhentilah di sana saja, tetapi teruskan dengan apa yang kita boleh lakukan. Jangan kita memasang target terlalu tinggi. Contohnya saya, okay, saya bila jadi ambassador ni, saya nak satu Malaysia tahu tentang saya, saya nak satu dunia kenal saya ni. Okay, tapi ambassador kita boleh mula di sekolah kita. Sekolah kita, lepas tu daerah, negeri, ikut kapasiti kita eh. Okay, baik. Saya izinkan saya untuk share screen. Okay. Okay, nampak eh. Okay. Kalau ada apa-apa tambahan, minta Sifu Azrul komen jugalah. Sebab kalau ikutkan pengalaman ni, saya dengan Cik Azrul ni beza
banyak jugalah eh. Okey. Okey, link untuk lecture ni saya sharekan kepada peserta, mungkin boleh ambil sebagai satu dalaman. Okey, baik. Road to Ambassador topik pada pagi ini. Okey, saya saya tunjukkan ni jugalah presenter profile saya, sebab presenter profile ni didirikan oleh rakan saya di GG Johor Cikgu Adnin dengan Cikgu Afika. Dan apa yang menarik tentang profile presenter ni ialah tiga fakta, fun fact tentang diri kita. Okey, yang ni saya tak tulis tetapi ditulis oleh Cikgu Afika sendiri So saya a man with many names. Kalau especially pendidik digital lah, kalau siapa guna Twitter ada nama ni pendidik digital, itulah saya saya juga Steve. HQ ni diberi oleh GG Johor lah, gelaran ni diberi oleh rakan saya kat GG Johor HQ. Ada story dia, okay, tapi tak berkenaan dengan hari topik hari ni, so saya tak ceritakan tentang ni lah. Okay, dan yang terbaru nama saya lah Steve Pendidik. Steve Pendidik diberikan oleh pihak Wakelet UK. Apabila saya submit satu blog kepada mereka, mereka tak tanya saya nama saya siapa. Dia tahu saya, nama saya Steve, lepas tu ada account Twitter, nama account Twitter ni Pendidik Digital, MY. So gabunglah Steve dengan Pendidik So jadi Steve Pendidik. Dan BM saya agak okey sikit lah sebab saya ni anak jati Kelantan Okay. So automatically BM tu kena power, bukan power lah, okey sikit lah. Dan saya suka kutip badges dengan t-shirt lah, macam-macam t-shirt yang dah ada lah dengan saya So tak habis pakai lah. Mungkin sama juga dengan Cik Azrul lah kita tak perlu beli baju baru dah, pakai t-shirt Wakelet, t-shirt jenama lain kan. Okay, tu tentang saya. Okay, Malaysian Wakelet Ambassador. So saya suka untuk saya memperkenalkan tentang keluarga kita Malaysian Wakelet Ambassador. Okay, pioneernya sebenarnya Cikgu Azrul lah. Okay, seperti yang saya baca dalam komen kan, pioneer untuk Wakelet di Malaysia. Kalau tak ada Cikgu Azrul, Cikgu Alif Osman, Cikgu Hafiz Zakuan dengan Cikgu Fazli Ishak tak bawa ke Malaysia, kita pun tak tahu apa tu Wakelet. Okay, kita ingat benda tu boleh makan ke apa ke, permainan ke apa, tak tahulah. Okay. Dan yang ini merupakan keluarga kita pada yang ini pada tahun lepas apabila kita menjalankan Minggu Komuniti Wakelet Malaysia pada 15 hingga 19 Jun. Okay, kita ada berapa orang ni? Berbelas orang lah. Kita ada Cikgu Azrul, Cikgu Alif, Cikgu Arif Zakuan, Cikgu Fazli Ishak, Dr. Michael Hawe, Miss Sumiko Cheng, Cikgu Go ni double ISTE award winner ni. Okay, kemudian Cikgu Hafiz, Cikgu Nat, Cikgu Abdul Jalil, saya pun wave yang keberapa kalau Cikgu Azrul tadi bagi tahu wave yang ke-9, saya mungkin wave yang 20 lebih lah ataupun berbelas-belas, 18 macam tu lah nanti kena tanya balik Cikgu Nat sebab kita sama batch, ataupun Cikgu Hafiz dan Cikgu Abdul Jalil empat orang kita ni satu batch. Kemudian Cikgu Ruben dengan Cikgu Anin, itu pada Jun tahun lepas. Dan fast forward pada sekarang, setakat Jun 2021 kita ada nak mendekati 30 orang. Wow, semakin bertambahlah family kita lagi besar, lagi sebenarnya lagi senang untuk kita bekerja sebenarnya sebab banyak input, banyak idea kita dapat. So kami tak menyekat cikgu untuk memohon. Siapalah kami nak menyekat kan? Tapi kami menggalakkan cikgu untuk memohon sebagai Wakelet Ambassador dan join our family sebab kita memerlukan kepakaran cikgu sebab kita memerlukan kepakaran cikgu daripada pelbagai latar belakang. Kita ada cikgu sekolah rendah, kita ada cikgu sekolah menengah, kita ada cikgu kaunselor, kita ada pensyarah daripada politeknik, daripada college community, matrikulasi, kita ada Cikgu Azrul daripada MRSM, kita ada pensyarah daripada college sendiri, Dr. Michael Harvey pensyarah college di Iskandar Puteri, Miss Muiko Cheng. Okay, so kita memerlukan lah pendidik daripada pelbagai latar belakang. Dan kita juga nak ada wakil daripada setiap negeri kalau boleh dan seterusnya. Tak keluar. Okay, saya scroll je lah.
Okay, ini ialah biodata Duta Wildlife Malaysia. So di sini cikgu boleh connect lah dengan rakan-rakan ambassador kita. Okay, di sini lengkap lah cikgu tahulah siapa nama ambassador. Yang penting kita tahu di tempat kita, negeri kita ni ada tak wildlife ambassador kita. So senang kita untuk mungkin berkolaborasi. Kalau waktu pandemik ini mana-mana bolehlah kita nak, cikgu nak berkolaborasi kan. Tapi lepas pandemik kita fikirkan what's next. Okay, let's connect with ambassador yang berada kat negeri kita dulu kan. Kalau cikgu daripada negeri Kedah, cikgu Azlo lah perfect people to refer to. Kita ada cikgu Arif Zakuan daripada Johor Bahru, Johor. Cikgu Alif daripada Sabah, siapa tak kenal MIE fellow. Cikgu Fadli Ishak daripada Johor, okay, juga MIE fellow kita. Dr. Michael Harvey, berita terbaru ialah Dr. Michael dah balik ke New Zealand, okay. Mungkin dah tamat kontrak di Malaysia. Okay, tetapi kita masih consider dia sebagai salah seorang family lah dalam komuniti wakil Malaysia. Kemudian kita ada Cik Sumiko Cheng daripada Penang, kita ada Cik Guguh, siapa tak kenal Cik Guguh daripada Perak. Kita ada Cikgu Nat Zulkifli daripada Johor, ramai daripada Johor. Okay. Cikgu Hafiz daripada Pahang, kita ada wakil daripada Pahang, Cikgu Hafiz. Dan juga Cikgu Abdul Jalil daripada Pahang juga, IPG Campus Tengku Ampuan Afzan. Okay, dan saya daripada Johor juga. Okay, wave berapa saya chat sekejap. Wave yang ke 15. Kalau Cikgu Azrul wave yang ke 9, saya wave yang ke 15. Okay, wave ke 16, Cikgu Ruben, CEO Inspire Malaysia, okay, daripada Johor juga. Okay, Cikgu Adnin Azmi, kita punya design guy untuk community wakil Malaysia ni. Apa-apa yang tentang grafik designing ni, kita serahkan pada Cikgu Adnin sebab dia memang creative person. Okay, kemudian wave ke 19, kita ada Cikgu Chan daripada Sarawak. Ya, yeah, siapa daripada Sarawak boleh connect dengan Cikgu Chan. Especially kalau Cikgu ajar sekolah rendah. So, saya sertakan, kita sertakan link profile. Okay, ambassador kita supaya cikgu boleh follow ataupun cikgu dah buka profile ambassador kita, cikgu lihat pada collection yang dimasukkan dalam public profile ni, jika cikgu lihat okey, mungkin kita tengok pada teaching subject. Kalau sama subject yang kita ajar, cikgu Chan ni mengajar sains, so cikgu sangat kita galakkanlah cikgu untuk follow, follow cikgu Chan. Saya dah follow awal-awal lagi, okey cikgu Chan. Okey, kemudian kita ada Cikgu Nur Arishikin daripada Selangor, ada wakil dari Selangor Cikgu Arishikin, Perak Cikgu Pang Cheng Kuan ataupun dikenali sebagai Iwong Pang, juga adik dia Pang Cheng Wei, Perak, dan seorang lagi yang kami tak masukkan seorang lagi adik pada Pang Cheng Kuan Pang Chei Li, so tiga orang seperti yang Puan Imamah sebutkan pada sesi sebelum ini. Tiga orang adik-beradik menjadi ambassador Wildlife. Saya rasa ni satu rekod lah, boleh masuk book of record. Tiga orang adik-beradik menjadi Wildlife ambassador. Betapa hebatnya. Mungkin siapa ada empat adik-beradik ke lima adik-beradik yang menjadi cikgu, boleh cubalah pecahkan rekod ini. Kami tunggu. Okey, kita ada Cikgu Faizal, Ustaz Faizal, penulis buku e-book bersama dengan Cikgu Azro daripada Pulau Pinang. Dan Puan Maimah daripada IPG Campus Ipoh, Perak. Puan Maimah memang seorang yang sangat friendly, super friendly. Okay, bila Puan Maimah berada dalam community family kita, kita rasa macam so heartwarming. Okay, dan kita ada CTS Azrin daripada Sarawak, College Community Santubong. Cikgu Rizwan Yusof daripada Terengganu. Okay, kemudian Encik Kuah Weibo daripada College Community Sungai Petani Kedah. Okay, Miss Kong Swetli daripada Perak. Okay, Perak dengan Johor ni boleh fight lah. Kalau saya tak buat pengiraan lagi bilangan ambassador yang ada, tapi mungkin balance Perak dengan Johor. So kita perlukan lagi daripada negeri-negeri yang lain lah supaya bila nak kolaborasi ni senang. Kita ada wakil daripada setiap negeri. Kemudian Cikgu Cemelang, Guru Cemelang daripada Perak. Cikgu Mohana Ram Morugia. Okay, Cikgu Cemelang sekarang calon PhD. Okay, kemudian Puan Salahatun daripada Pahang. Pahang pun boleh tahan juga. Ambassadornya ada 3-4 orang. Dan Sarawak pun wakilnya agak ramai juga. Yang terbaru ialah Cikgu
Nolela binti Abdul Wahid daripada SMK Hajah Laila Taib Samarahan Sarawak. Okey, kemudian kita ada Cheryl Ng, Miss Cheryl Ng daripada Central Technologies, bekas guru BI dan juga rakan sekerja saya dulu tahun 2010. Okey. Kalau nak tahu tentang robotik dan coding, inilah orangnya. Okey. Miss Cheryl Ng. Dan terlatest ialah Encik Fauzi Ismail yang diberi gelaran The King of Ad Smashing. Pelbagai aplikasi yang pernah Cik Fauzi gunakan bukan secara teori saja tapi praktikal digunakan bersama dengan pelajar dia. Okey, juga daripada Perak So cikgu dapat lihat Perak dengan Pahang Perak dengan Johor ni ramai wakilnya. Sarawak dan Pahang pun ada juga Okey, dan ini sedikit jenis saya akan pergi dengan cepat sebab nanti kita akan tunjukkan langkah-langkah untuk memohon Okey, cerita saya ialah saya mula menjadi kita mulakan dengan first step menjadi community member. Saya dah mohon sebagai community member pada 21 November 2019. Nanti kita akan tunjukkan first step ni nak mohon ni apa syarat yang perlu dipenuhi dulu So I start my journey 21 November 2019. Kemudian mendapat apa motivasi untuk memohon sebagai vertical ambassador masa tu tak ada lagi community leader. So boleh skip lah. Member terus skip pada ambassador. Okay, pada akhir bulan Januari 2021 dah saya submit. Dan pada masa itu kita perlu ciptakan satu koleksi yang dinamakan sebagai My Reckless Wave Journey Task File. Okay, tetapi untuk yang terbaru cikgu perlu ikut template yang diberi oleh pihak Reckless UK lah. Okay, mungkin saya scroll seperti lalu saja. Okay, jika cikgu berminat dengan cerita saya ni nak ambil sebagai satu pengalaman ke apa ke, cikgu boleh ni lah, boleh baca lah cerita saya yang okey lah nak kata hebat tak lah juga kan. Okay, saya scroll. Ya, untuk pengetahuan cikgu-cikgu, kami ada sebelum ada community Wakil Malaysia ni, kita ada community guru di Telegram yang dinamakan sebagai Cikgu Guide Certified So di situ sebelum adanya official community Wakil Malaysia ni, kita dah kumpulkan cikgu-cikgu untuk sama-sama belajar tentang Wakil. Okay, cikgu-cikgu pun menyahut cabaran ini. Ini ialah sesi face to face lah, bengkel bersama dengan Cikgu Fazli Ishak dengan Dr. Michael Hawey itulah pertama kali secara fizikalnya saya belajar dengan kedua-dua sifu Wakil Ambassador. Okay, sebelum itu saya mengikuti webinar daripada Wakil UK. Tapi pengalaman belajar ni berlainan. Kalau online dengan fizikal berlainan. Okay, kalau boleh kita prefer face to face. Betul tak? Sebabnya face to face ni kita boleh dapat stiker stiker dengan t-shirt. Pada hari itu, pada bengkel ni saya dapatlah t-shirt Wakil saya yang pertama. Okay, kira bertuah jugalah. Okay, itulah. Dan di akhir koleksi tersebut, kita perlu nyatakan apa matlamat kita untuk menjadi seorang ambassador. So masa itu saya fikirkan I plan to conduct training for school district level. So kita punya matlamat ni jangan terlalu macam tak kurang realistik. So kita kena realistik, maksudnya kita mula dengan sekolah, kemudian kepada daerah dan kita tambah-tambahkan sikit-sikit yang mana benda yang kita boleh capai. Okay, so ini adalah lebih kurang cerita saya, my Wakil journey thus far. Okay, so pada bulan 3 2020 saya diterima sebagai ambassador. Okay, so no more looking back. Bila diterima, kita jangan just tayang CJ kita kat Twitter, tayang kat Facebook, okay dah dapat ambassador, lepas tu tak buat apa-apa dah. Okay, kita teruskan apa yang kita boleh buat. Sebab itu di Wakil Malaysia ini, kita bila ada sahaja cikgu-cikgu yang memasuki dah jadi ambassador, kita bawa masuk ke family kita, kita sama-sama bergerak sama-sama untuk menyebarluaskan lagi Wakil ni kepada cikgu-cikgu kat Malaysia. So saya dah inilah menjadi penceramah kepada beberapa bengkel pada bulan 2 sebelum pandemik, dapat jugalah bengkel face to face di sekolah saya, SMK Skudan. Masa tu saya cuti belajar, so kiranya dijemputlah kembali ke sekolah untuk memberi ceramah. Kemudian kita ada minggu Community Wakil Malaysia pada 15-19 Jun ni. Hasil kerjasama antara kita lah, kita ada Cikgu Azro,
Ustaz Faizal, Cikgu Ruben, saya sendiri, Cikgu Anin, Cikgu Hugo, dan juga kita jemput daripada Wycliffe UK, Misbah dengan James untuk turut bersama menjayakan Minggu Komuniti Wycliffe Malaysia. Dan ini statistik dia, okay, 4,000 peserta lah mengikuti 6 sesi. Dan daripada bilangan 4,000 tu, 3,885 ni merupakan warga KPM, cikgu atau pegawai KPM. Kemudian pada 30 Jun tertubuhnya Wycliffe Malaysia, dan seperti yang saya beritahu lah, no more looking back lah, kita teruskan, jalan terus. Okay, kalau dijemput untuk memberi untuk memberikan perkongsian, kita memenuhilah jemputan tersebut. Yang ini pada bulan 9, face to face juga pada masa tu, pelajar pun dah kembali ke sekolah bulan 9. Kemudian kita pun buat juga sesi webinar bulanan dalam bahasa Melayu, sebab kita tahu webinar yang diberikan, yang disampaikan oleh Wakil UK dalam BI, dan waktu dia waktu malam ataupun awal pagi kan. So kita buat versi kita sendiri. Pada tahun lepas 4 webinar berjaya kita anjurkan. Tahniah siapa-siapa yang mengikuti webinar kita, kita ucapkan terima kasih. Okay, kemudian pada tahun 2021 ni bulan 1 dijemput oleh SK Jimah Baru. Terima kasih pada Cikgu Kai, Ustaz Kai yang menjemput saya. Okay, bulan 3 jemputan, memenuhi jemputan daripada Microsoft Malaysia. Ini juga daripada Microsoft Malaysia pada bulan 4. Okay, dan pada bulan 6 pada di Wycliffe Community Week 2021, saya dijemputlah bersama dengan community daripada Croatia, daripada Poland, daripada Philippines untuk berkongsi lah sedikit pengalaman tentang community yang ada di negara masing-masing. Kemudian pada bulan 6 juga memenuhi jemputan daripada SSTP JPN Kelantan. Okey, saya orang Kelantan sangat teruja bila dapat jemputan daripada JPN negeri asal saya. Okey. Dan kita menyambut ulang tahun pertama, berjaya kita survive 1 year 30 Jun hari itu kita menyambut ulang tahun pertama Komuniti Wycliffe Malaysia. Dan kemudian ni dia sekarang ini, program sekarang ini, iaitu Minggu Komuniti Wycliffe Malaysia 21 hingga 24 Julai, yang melibatkan total kita ada 16 slot, 8 sesi, 16 slot, dan melibatkan hampir semua ambassador kita sebagai pembentang, sebagai moderator, sebagai AJK di belakang tabir. Terima kasih kepada semua ambassador, kepada penonton semua. Okay. Dan untuk tahun ini kita dah berjaya melaksanakan 7 lah webinar bulanan. Setiap bulan satu webinar. So kira kita punya KPI untuk bulan ni lah, untuk tahun ni 12 webinar lah hingga ke akhir tahun. So bulan ni bulan 7 kita dah capai KPM bulan 7 dah. So kita tunggu bulan depan pula. So blog setakat ini saya berjaya lah untuk menulis satu blog yang bertajuk Spy Out Wycliffe Training Session with Kahoot, dan submit kepada pihak Wycliffe UK, dan mereka masukkan nama saya sebagai Steve Pendidik. So tu dia nama baru pada saya, A Man with Many Names. Okay, itu sahaja daripada saya. Saya jemput balik Cikgu Azrul untuk bersama-sama kita untuk menerangkan tentang langkah-langkah untuk mendaftar sebagai untuk memasuki Wycliffe Community, dan juga apakah peringkat yang ada dalam komuniti tersebut. Okay, so mungkin saya mulakan dulu, Sifu. Boleh. Okay, be part of the Wycliffe Community. Okay, yang ni untuk Wycliffe Community daripada Wycliffe UK, bukan kita punya. Kita punya cikgu boleh join kat Facebook. Okay, so join Wycliffe Community. Cikgu Azrul pun dah beritahu apa kelebihan dia tadi. Okay, first stage ialah Wycliffe Community Member. Dan akan second stage ialah Wycliffe Community Leader. Yang ketiga lah Wycliffe Ambassador. So Cikgu Azrul akan ceritakan tentang Wycliffe Community Member. Saya akan ceritakan tentang Community Leader. Dan Wycliffe Ambassador, Cikgu Azrul akan tunjukkan langkah-langkah dia untuk memohon sebagai Wycliffe Ambassador. Okay, Sifu silakan. Sifu dulu. Okay, baiklah. Saya akan tunjuk dulu. Sifu nak share screen ke pakai saya punya? Sekejap, saya share screen lah, senang. Okay, baik. So yang ni lah pertama, apply as Wycliffe Community Member dululah sebelum nak masuk. Ada step 2 baru step ketiga. Topik kita step ketiga, tapi jangan lompat lah step pertama dan kedua ni. Nanti Cikgu Azrul akan tunjukkan step pertama.
saya akan ambil alih untuk step kedua, dan step ketiga saya akan pass balik kepada Sifu, Sifu Azro. Okey, jadi saya akan sharekan screen dulu dia punya. Okay, okey, Sifu dah ada. Okey, jadi untuk Wakelet, yang pertama sekali bila kita nak masukkan Wakelet, kita akan gunakan community.wakelet.com. Okey, daripada situ kita boleh tengoklah Wakelet community. Kita akan join community. Kalau biasanya langkah yang pertama, kita akan join community dulu. Okey, bila kita tekan sahaja join the community, okey, dia akan keluar untuk kita apply. Jadi kita boleh apply sahaja sebab yang ni dia tak perlukan terlalu banyak benda. Okey, jadi kita boleh masukkan first name, last name, address, email. Maksudnya Sifu, kita buatkan satu akaun Wakelet tu dah boleh mohon lah sebagai community dah boleh, member. Bila kita dah ada akaun sebab, dan kalau macam saya bagi tahu tadi ya, dia nak Twitter handle. Sebabnya kebanyakan Wakelet punya teams dia suka untuk reply dalam Twitter. Jadi kalau kita tag dalam Twitter, dia akan jawab lah. Tapi kalau kita tag dalam Facebook, dia jarang sikit lah sebab kebanyakan semua akan guna Twitter, dia punya medium utama dia. Okay, yang ni profile kita akan letak kat sini. Profile Wakelet dekat sini, soalan nombor 4. Soalan nombor 5, kita punya account Twitter. Okay, kalau ada isi, kalau tak ada, boleh create lah. Okay, jadi kat sini kita boleh matches lah kita punya rule kita. Jadi kalau kita punya rule kita mengajar middle school, high school, boleh tick sajalah. Tick. Dan dia boleh multiple. Contohnya macam kita ada tingkatan 1 sampai tingkatan 5. Jadi ada dua level lah. Ke sini boleh tick lah. Okay. Lepas tu dekat mana kita guna Wakelet. Jadi kita tulis lah kat sekolah kita dan Malaysia lah. Okay, jadi kat sini kalau kita dah ada program lain yang kita join. Okay, contohnya kita adalah MIA Expert, MIA Fellow, Google Trainer, boleh tick je lah. Kalau tak ada, biarkan. Kalau ada, isilah. Jadi bila kita dah siap, okay, where the world are you based? Jadi kita tulislah kat sini Malaysia. Jadi kat sini dia banyaklah negara-negara lain, jadi kita carilah kat Malaysia. Okay, bila dah siap, kita submit. Okay, yang tu sahaja step dia. Jadi bila kita dah selesai menjadi member, okay, dekat sini dia akan bagi tahu. Okay, sekarang ni kita dah jadi community member. Okay, bila dah jadi community member, kita akan dapat, biasanya dia akan bagi email dalam apa ni, sebulan mungkin sekali atau dua kali untuk kita dapatkan apa ni, webinar, dan juga kita boleh receive dah. Dah jadi member, kita boleh receive swag. Bila kita dah nak mohon, kita boleh mohon dah swag tu, nanti dia akan bagi dalam email link dia, jadi kita isi je lah. Tapi biasanya untuk member, dia punya swag dia tak bagi banyak lah. Mungkin dia t-shirt, mungkin dia akan bagi satu saja dulu untuk member. Okay, bila kita dah jadi member, okay, ni contohlah gambar-gambar yang ada. Okay, kita dah apply dah tadi. Okay, seterusnya kita ada community leader. Selepas dah jadi member, kita layak untuk mohon community leader. Okay, selepas itu last baru ambassador. Okay, dia punya step dia. Okay, jadi Cikgu Yu akan bagi tahu mengenai community leader. Okay, community leader ada dua cara. Satu secara macam ni, mula community member, lepas tu community leader. Satu lagi cara pantas. Untuk cara pantas, cikgu-cikgu perlu mohon untuk menjadi Wakelet School. Bila kita jadi Wakelet School, Wakelet akan minta kita untuk hantar 5 orang sebagai community leader. Cikgu Azro, Cikgu Azro teruskan je lah dengan semua ni. Saya okey je. Teruskan. Ha? Nanti Cikgu Yu akan cerita lebih lanjut mengenai ambassador. Jadi saya tunjuk dulu dia punya route. Okay, mana-mana yang lebih saya tambahlah. Okay, jadi bila kita dah mohon untuk leader pula, apa yang kita akan dapat adalah kita akan dapat badges dan juga certificate, dan kita akan dapat training. Okay, training ni dia akan bagi dalam email, dia akan bagi tahu, okay, pada kali ni ada community leader punya training. Jadi tapi masalah dia, waktu dia adalah waktu UK lah.
Jadi biasanya kalau waktu Malaysia ni biasanya dalam pukul 11 dan ke atas. Jadi kalau rasanya kalau pukul 11 12 tu biasanya dalam pukul 11 lebih ataupun pukul 12. Kebanyakan pukul 12 lah dia punya training dia. Jadi kita boleh masuk dan juga kita boleh inilah ada pembincangan, boleh tanya soal apa ni, soal jawab dalam tu. Dan juga kita boleh dapat yang ni ya. Kita boleh dapat goodies ataupun swag macam saya tunjuk tadi untuk kita, untuk conference dan season kita. Contohnya kalau sekarang ni kita ada mohon untuk minggu Wakelet, minggu Malaysia Wakelet apa ni sekarang ni. Jadi siapa-siapa yang berjaya dapat terpilih, dia akan dapat lah kita punya goodies. Okay, seterusnya untuk ambassador dia akan lagi banyak sikit lah. Jadi kita akan dapat special training daripada Wakelet team dan dia akan recognize kita kepada sebagai Wakelet specialist dan kita boleh dapat lebih goodies dia tu lebih banyak lah. Contohnya kalau kita nak buat macam sekarang ni bila kita buat berdasarkan ambassador, jadi pihak Wakelet UK boleh bagi goodies yang lebih banyak. Mungkin lebih pada 10. Saya pernah dapat apa ni baju dalam 20 masa saya buat dulu. Wah, jadi dahsyatnya tipu. Ha? Dahsyat tu, banyak tu. Masa tu saya buat agak besar lah sikit. Jadi masa tu, masa yang saya tunjuk-tunjuk tadi kan, saya buat ada lebih kurang 5 sesi. Jadi saya mohon untuk sekali lah untuk 5 sesi tu. Jadi sebab tu dapat banyak. Jadi satu sesi saya boleh bagi 5 lebih kurang macam tu lah. Jadi cuma stiker dia akan bagi banyak. Satu bundle lebih kurang 50. Jadi kita boleh bagi-bagilah. Okay, dekat sini. Okay, macam mana nak apply. Okay, jadi kita akan tengok untuk apply. Setiap satu ni dia asing-asing. Okay, tapi untuk mula apply kepada community member, dia tak perlu, dia hanya kita perlu create kat account Wakelet saja. Tapi bila kita dah start community leader, dia memerlukan kita punya account kita sekurang-kurangnya akan ada 10 koleksi. Jadi kalau tanya contoh saya punya ni, okay, koleksi kita boleh tengok kat sini ya. Bila kita buka kita punya account, sekurangnya 5 koleksi ya, untuk leader. Untuk leader 5 koleksi dengan 50 bookmark. Okey, jadi kita boleh tengok kat sini lah. Kalau kita dah cukup collection, macam saya baru ada 95 je lah. Tak banyak pun. Collection. Lepas tu kita ada bookmark dan juga group collection ni kalau kita berkongsi. Okey, saya suka group collection ni sebab kita boleh share kita punya collection dekat semua orang. Ha, ni contohlah group collection. Ni contoh, dan kita boleh ada space. Dekat space ni pun kita boleh tengok collection berapa yang kita dah ada. Ha, ni contohlah space. Ni contoh space collection Malaysia kita dah ada lah. Jadi bila saya harap supaya rakan-rakan boleh join space community Wakelet ni, jadi kita letak kat sini banyak. Contoh macam ni hari keempat ada apa semua ni lah. Okay, jadi untuk community cuma bila kita nak mohon ambassador dia lebih spesifik sikit. Okay, yang pertama sekali untuk ambassador ni, okay, sama juga kita kena ada 10 koleksi sekurang-kurangnya, lepas tu 100 bookmark. Dan juga bila kita nak mohon, buat masa sekarang ni dia masih lagi tutup permohonan tapi dia dah bagi dah resource. Okay, jadi saya tunjuk contohlah. Ini bila kita mohon, dah mohon tahap ambassador. Okay, dekat sini. Okay, dia dah bagi tahulah why become Wakelet ambassador. Okay, kita akan jadi visitor expert, online recognition, special training. Yang ni biasanya sebulan sekali dia akan bagi. Okay, exclusive membership ni. Okay, dia kita boleh apa ni letak dekat blog, kita boleh hantar kita punya blog kepada Wakelet untuk diisi dalam blog dia dan kita boleh dapat Wakelet swag yang tempat dia lagi banyak lah. Okay, jadi macam mana kita nak hantar? Yang pertama sekali adalah kita kena aktif role dalam media sosial. Yang ni pun dia tengok, sebab tu dia apa ni, dia minta untuk account apa ni Twitter. Okay, jadi seterusnya macam sekarang ni kita belum ada lagi EDU camp. Macam ni dekat UK dia ada EDU camp, ada event. Biasanya kalau offline event, kalau apa ni dia buat, contohnya mungkin kita akan mohon untuk Wakelet buat live event ataupun face to face event dekat Malaysia. Sebab Wakelet dia dah bagi tahu dah
dia kemungkinan akan buat satu camp dekat Malaysia. Cuma waktu tu belum lagi lah sebab sekarang ni dalam pandemik. Mungkin lepas ni mungkin 2023 kan bila kita buat, semua ambassador akan tolong untuk jadi trainer. Sebab biasanya kalau daripada UK dia akan datang tak ramai lah, dalam 2-3 orang je. Jadi kita akan bantu untuk event, untuk webinar macam ni lah. Okay, jadi kita akan tahu Wakelet platform dari inside out. Kadang-kadang apabila ada perkara baru dalam Wakelet, dia akan bagi kita test dulu. Sebagai contoh hari tu saya test untuk dekat Wakelet ni, dekat Wakelet saya ni. Dia bagi test untuk, kalau kita tengok dekat Wakelet kita, dia ada admin panel. Dia bagi test untuk kita import kat sini. Jadi bila ada masalah kita boleh bagi tahu. Okay, saya import ni tak boleh. Hari tu kita ada masalah import daripada Teams tak boleh. Jadi bila kita bagi tahu pada Wakelet, dia akan tengok balik kenapa tak boleh. Okay, yang ni terutama untuk sekolah rendah lah. Sekolah rendah saya galakkan apa ni, import masuk pelajar-pelajar daripada account apa ni, kita boleh guna GC, Google Classroom, ataupun kita boleh guna daripada bila kita import okay, Google Classroom ataupun Microsoft Teams, kita boleh import masuk. Terutama sekolah rendah lah. Sebab syarat untuk buka account Wakelet, umur sekurang-kurangnya 13 tahun ke atas. Ini sebab syarat antarabangsa. Jadi untuk kita nak import kurang pada 12 tahun, dia, kita galakkan guna yang ni lah, Google Classroom ataupun Microsoft. Ataupun kalau cikgu-cikgu ada account Clever pun boleh. Ini contoh lah. Okay, jadi bila kita nak mohon, seterusnya macam ni lah. Kita, bila kita nak mohon, dia dah bagi dah contoh template yang perlu digunakan. Okay, jadi di sini dia punya soalan dia lebih kurang sama aja yang awal tadi. Bila kita kena apply, tapi buat masa ni dia masih ditutup. Kalau kita buka kat sini, dia akan bagi tahu the form is now closed. Okay, dia akan buka biasanya sebulan sekali. Info terbaru Sifu, pada 2 Ogos ini dia akan buka. Okay. So bersedialah. Sebulan sekali. Jadi bila dia akan inform dekat Twitter. Jadi kita kena alert lah. Bila dia inform tu kita terus isi, dan yang penting kita dah ada dah. Dekat sini kita boleh tengok this is Wakelet collection template. Bila kita tekan template ni, okay, kita boleh tengok apa soalan yang perlu kita jawab. Okay, dia ada 3 soalan. Okay, jadi kita jawab saja soalan dia. Kita boleh download dulu. Klik dekat sini, kita akan copy collection. Jadi kita jawab kat sini sajalah collection ni, dan kita boleh hantar collection ni dekat apa ni, masa penghantaran nanti dia punya link dia. Jadi untuk link dia kita tekan sini lah, letak link kat sini. Okay, jadi contohnya kat sini, number of people I share Wakelet with and support in the journey. Kita boleh tulis lah berapa, kalau kita buat setakat kita dengan pelajar kita pun kita boleh isi kat sini. Mungkin ada cikgu-cikgu dah kongsi dengan pelajar, jadi kita letaklah kat sini, kita dah kongsi dengan pelajar kita. Okay, yang ni, why I want to be Wakelet ambassador, kenapa kita nak jadi. Kita tulis dah sini. Mungkin kita boleh bagi untuk kita boleh berkongsi idea dengan orang lain, macam tu lah. Okay, how I plan to share Wakelet more as a Wakelet ambassador. Okay, jadi mungkin kita akan buat coordinating macam sekarang lah. Kita buat event, online event, kita boleh sharing bersama-sama. Okay, ni adalah antara soalan yang kita jawab terus dekat sini. Betul Sifu. Dan siapa yang nak memohon ni, ambil idea lah daripada topik-topik yang kita dah berikan kepada cikgu kan. Mungkin dapat cetusan idea untuk menulis. Maksudnya template ni cikgu copy dulu. Lepas tu masuklah dulu apa-apa yang patut. So from time to time cikgu masukkan sampai satu masa cikgu dah bersedia, hantar je application. Sebab untuk ambassador ni, info terbaru ialah pada 2 Ogos ini akan, 2 Ogos info terbaru daripada Wakelet UK, 2 Ogos ni akan buka lah application for Wakelet ambassador. So sebenarnya saya dah tak ada apa nak tambah lah Sifu, memang lengkap lah. Jelas, okay. Saya harap cikgu-cikgu pun jelas apakah kriterianya untuk memohon. Okay, dari segi bilang koleksi dengan bookmark itu, cikgu Azrul dah bagi tahu lah. Untuk community member ni, cipta account, mungkin cikgu buatlah, tunjuklah bahawa ada benda dalam account cikgu. Mungkin satu koleksi, dan satu koleksi 10 item. Okay, lepas tu terus mohon sebagai community member. Lepas tu dah ada 5 koleksi, ada 50 bookmark,
mohon sebagai community leader dan perlu tulis sedikitlah apa matlamat kita kan, bila nak, kenapa nak jadi leader kan. Okay, kemudian bila dah ada 10 koleksi, 100 bookmark dan kita rasa kita ilmu yang pengetahuan yang ada kat kita ni kita boleh nak sampaikan kepada orang lain kan. So mohon sebagai ambassador. So tadi saya terkejut jugalah bila nampak paparan Cikgu Azrul ni, screen Cikgu Azrul ni 95 koleksi. Saya tengok saya punya 37 je. Alamak. So 95 banyak sangat tu sebenarnya. Tahniah Cikgu Azrul eh. Okay, kita akan masuk ke sesi Q&A jika ada soalan. Cuma saya lihat soalan-soalan tu telah kita rasa sangat bertuah lah sebenarnya. Soalan-soalan apa diajukan dijawab oleh apa orang kata chat moderator kita iaitu ambassador kita sendiri. Kita juga ada ustaz eh, Ustazah Kai pun bantu juga menjawab dalam chat. Tahniah. Bagus. Okay, inilah maksudnya community, family, bonding tu ada. Walaupun kita sebenarnya tak kenal sebelum ni. Saya kenal Cikgu Azrul pun sekali, pernah jumpa sekali je. Waktu event Microsoft Malaysia sebelum pandemik, Mujur kenal. Kan, sifu. Lepas-lepas tu kita hanya berhubung kat Telegram, media-media sosial je. Okay, baik. Ada tak soalan? Mungkin kita buka untuk satu soalan je? Satu je. Satu dua soalan kita buka satu minit dua minit ni sebab waktu pun dah terlajak. Okay, minta maaf link akan kita berikan selepas Q&A. Jangan risau link itu takkan lari, link kehadiran takkan lari okay. So thank you kepada semua yang sudi mengikuti. Daripada Cikgu Sodik Nur Razmi, wajib ada Twitter. Sifu macam mana, kita galakkan betul kita galakkan sekurang-kurangnya adalah. Sebab dia banyak dia akan bagi dalam Twitter, dan bila kita tweet mengenai wakelet dia akan jawab kat situ. Banyak macam itulah. Ya. Yeah. Jangan risau, Twitter tu nanti bila dah mula akan terjebak lah sebab ada kita orang memang aktif kat Twitter. Oh, ini Encik Kuah tolong jawab . Untuk community leader, adakah kita perlu ada kelihatan seperti Apple teacher? Jawapan, tidak perlu. Okay. Dan juga kena memenuhi syarat lah. 5 koleksi dengan 50 bookmark Dan juga ada collection yang kita perlu tulis lah. Mengapa kita nak menjadi seorang community leader. Tetapi tadi Cikgu Azrul dah beritahu shortcut Mohonlah sebagai Wakelet School. So, automatically dapat community leader Okay, kalau Cikgu Azrul nampak ada soalan-soalan dalam chat pun boleh juga jawab. Kalau tak kita... Untuk koleksi, ada yang tanya untuk koleksi. Koleksi tak kisah apa-apa sahaja jenis koleksi yang kita boleh letak kat situ. Mungkin koleksi hasil pelajar, mungkin koleksi kita sendiri, link-link yang kita minat. Lebih kurang macam tu lah. Ataupun kita boleh buat koleksi YouTube dalam tu. Okay. Saya ingat kita dah boleh tamatkan sesi Q&A sebab soalan-soalan pun dah dijawab oleh chat moderator. Apa-apa soalan tambahan boleh tanya di Facebook group Wakelet Malaysia di sana cikgu seorang tanya 10 orang jawab. Okay, itu petampa orang kata hebatnya komuniti Wakelet Malaysia ni. Okay, baik, sebelum kita tamatkan slot pertama ini, apa kata kita dengarkan kata-kata akhir ataupun mutiara kata daripada Sifu Cikgu Azrul, pioneer kepada Wakelet di Malaysia ini. Silakan Sifu. Okay, saya cuma satu je lah. Kita bersama-sama untuk berkongsi macam mana untuk menggunakan Wakelet, terutama sekali kepada diri kita dan juga kita sebar luaskan kepada pelajar kita dulu. Lepas tu kita boleh tambahlah sikit-sikit. Yang penting kita mula guna, bila kita dah guna, kita senang untuk kita nak bagi pada orang lain. Itu sahaja. Okay, daripada saya pun setuju dengan apa yang dikatakan oleh Cikgu Azrul. Untuk mohon sebagai ambassador ni, pasti yang kita betul-betul minat lah. Bukan just nak kutip badges, nak kutip CJ, nak tunjuk pada orang kita ambassador. Tapi kita lepas dah dapat tak buat apa-apa kan. So kita tanam macam tu lah. Tapi di sini,
memang kita akan ambil lah, semua ambassador akan masuk keluarga kita, macam mana pun ada benda yang kita boleh contribute. Okay, saya rasa itu sahaja untuk slot pertama. So kita akan jumpa lagi. Terima kasih Cikgu Azrul. Okay, kita lambai kepada semua peserta. Bye-bye. Kita jumpa lagi. Okay, saya stay dulu sebab saya nak berikan apa ni orang kata mustahak juga, iaitu pautan link kehadiran. Okay, jeng. Bye. Okay, bye. So link kehadiran dah tertera di screen. Cikgu-cikgu boleh isi dahulu. Sekejap lagi kita akan masuk ke slot yang kedua. Okay. Slot kedua, why wait to wakelet? Wah, saya rasa ada kesinambungan topik ni. Slot pertama, ajak cikgu-cikgu untuk memasuki wakelet community. Menjadi community member, menjadi community leader, menjadi wakil ambassador. Lepas tu jangan lengah, berlengah-lengah terus. Why wait to wakil? Nanti akan disampaikan oleh Cikgu Ashikin daripada SMK Section 1 Bandar Kirara dan juga Paul Umaymah daripada IPG Campus Ipoh Perak. Okay, screen ini saya akan biarkan selama 5 minit okay, untuk cikgu isi. Dan kita buka pautan ini selama 10 minit. Okay, so cikgu-cikgu be fast Okay, cepat-cepat isi, boleh scan QR code ataupun just click link yang telah dimasukkan dalam live chat. Okay, dalam masa 10 minit kita akan tutup. Dan screen ini kita biarkan 5 minit dan kita akan sambung dengan slot yang kedua. Okay, saya rasa itu sahaja daripada saya. Terima kasih semua. Jumpa lagi. Bye-bye. Saya Cikgu Yu.
Okey, sekarang dah jam 11:13 dekat laptop saya. So kita dah masuk slot yang kedua untuk sesi satu pagi ni. Okey, so bersama-sama saya hari ni adalah yang apa, cikgu yang tak asing lagi, iaitu Cikgu Umaimah. Jom naik, kita naik kat atas. Okey, so kata Waalaikumsalam. Okey, nampak aje dekat, sebenarnya jauh. Saya tak tahu Kak Umay kat negara mana. Saya tengah hari Kak Umay senja. Kita jauh lah. Okey, nampak tak di alam maya bertemu jua. Okey, so dia tunjuk Kak Umay senja. Alahai. Okey. So topik kita hari ni santai-santai je sebenarnya. Why wait to wakeless? Sebenarnya topik ni more tu macam motivational lah, maklumlah kaunselor yang cakap kan. Bila kaunselor cakap semua nak motivasi. Kan? Tak adalah, sebenarnya memang itulah apa yang saya lalui selama ni, itulah yang saya nak sampaikan. Masa kita meeting-meeting awal-awal tu kan, diorang suruh bagi tajuk apa yang apa ambassador nak share. Saya terfikir why wait to wakeless, sebab dulu saya menunggu-nunggu juga untuk join wakeless tu. So kita nak share lah dekat sini, more to sharing session lah. Okay, bak kata Cikgu Yu tadi, memang ada kesinambungan lah. Kita dah bersiaran selama 4 hari termasuk hari ni. Lepas tu mungkin ada cikgu yang dah ready, yang belum ready. So hari ni peranan saya dan Cikgu Umaimah nak tarik. Macam tu kan, kita tarik tali hari ni. Why wait, cikgu tak nak kita suruh. Cikgu tak nak kita suruh. Okay. Okay, Kak Umay, ada sepatah dua kata daripada Kak Umay sebelum kita mulakan kita punya story? Kak Umay nak respon sikit dekat komen tu. Ada seorang, Cikgu Sodiq Nur Azmi, dia kata Maldives dengan Lion Queen. Nakal ya. Okay. Tak apa. Sodiq pun saya rasa masih lagi baru dengan Wakelet ni. InsyaAllah kita boleh tolong dia supaya lebih mengenali dan secepat mungkin bergerak ke hadapan lagi. Okay. Syikin nak teruskan? Tak ada. Kak Umar nak mula dulu boleh? Saya cuma nak highlight kan topik kita hari ni. Santai. Yeah. Santai. Dan apa saja soalan cikgu dekat live tu, kita akan cuba jawab secara live. Cikgu nak suruh kita present, kita present. Cikgu tanya apa saja, kita jawab semua. Betul Kak Umay? InsyaAllah. Okay. Syikin sebenarnya buat saya takut. Ya ke? Tak apa. Yang tu biar saya yang takutkan diri sendiri. Okay. So saya share screen dululah ya. Boleh Kak Mai. Okay. Alright. So kita mulakan why wait to wakelet. Okay. Dia sebenarnya kalau kami nampak nanti soalan, Syikin akan berhentikan saya. Cikgu Syikin akan berhentikan saya dan kita akan jawab soalan. Tapi sekiranya tiada soalan, saya akan cerita bagaimana saya start dengan wakelet. Dan sebenarnya saya ni baru setahun jagung jadi wakelet ambassador. 30 Julai tahun ini baru cukup 1 tahun. Okay, so saya di sini, saya dah letakkan satu wakelet collection di mana menceritakan tentang perjalanan saya daripada bertatih kepada sekarang ni boleh melompat lah di dalam group wakelet. Okay, so why wait to wakelet? Kita start dengan baby step. Saya nak ucapkan terima kasih pada Cikgu Adnin sebab saya betul-betul suka dengan turtle ni, mengingatkan saya kepada Sabah. Sabah di hati saya, amat-amat dekat di hati saya. Saya suka sangat Sabah. Okay, kalau ada orang Sabah kat sana, please give me a shout out ya. Okay, so saya ini adalah koleksi di mana menceritakan apa yang terjadi dan bagaimana saya boleh terjebak dengan wakelet.
dan sedikit sebanyak dia overlap dengan apa yang Cikgu Yu cerita tentang tahun lepas. Pandemic sebenarnya adalah satu a blessing in disguise untuk saya. Orang ramai akan komplain tak boleh keluar, tak boleh apa, tapi saya menghabiskan masa saya dengan mencari ilmu baru dan saya terjebak dengan Wakelet. So apabila ini sebenarnya adalah koleksi Wakelet saya untuk ambassadorship, the road to ambassadorship. Okay, saya harap dia tak adalah slow sangat ya. So dekat dalam ni ada 55 item, it's public, so cikgu boleh tengok sendiri bagaimana saya curate collection saya untuk menjadi ambassador, di mana saya menggunakan introductory video pun saya gunakan dalam bahasa Melayu, saya tak guna bahasa Inggeris sebab saya rasa kita orang Melayu kan, jadi why not just use lah the language, dan tetapi ada dalam bahasa Inggerisnya di dalam bentuk teks. Okay, so ini adalah di mana tempat saya bekerja, IPG Campus Ipoh. Ini adalah student saya T5, saya harap mereka ada di sini hari ini. Okay, dan ini adalah pelajar-pelajar saya yang telah pun graduate tahun lepas dan mereka sekarang berada di sekolah merata-rata di seluruh Malaysia. Ini juga, ini special sikit gambar ni. Sama je cikgu dengan anak murid dia, nakal. Okay. Dan aktiviti-aktiviti yang saya lakukan sejak pandemik tahun lepas dan apabila MCO was lifted a bit, kami buat beberapa international online PD bersama dengan seorang pensyarah di UK, Liverpool, dan juga another lecturer daripada Monash College di Australia. So dan saya letakkan juga video webinar ni dan ini adalah di mana saya telah menang dengan student saya inovasi. Kami menang anugerah khas dan juga anugerah emas. So it was actually, yelah masa pandemik tu banyak. I did a lot of research on a few things yang dan kami perbaiki perbaiki research yang kami dapat tentang Write It Right. So ini cerita tentang Ipoh, my hometown. Ya, yeah. Cikgu Yu ada sebut tadi ramai ambassador daripada Perak. Satu hari nanti insyaAllah kami akan buat satu reunion dekat Perak dulu. Lepas tu kami akan pergi jumpa orang Johor. Okay. So a little bit about myself and yeah, this is when I started. I started on the 27th of March, yeah, di mana saya belajar daripada group Digital Classroom Malaysia. Inilah yang pertama kali saya tengok Wakelet dan saya terus jatuh cinta. Pandang pertama lah katakan. Okay, saya juga tengok Cikgu Azrul dengan Cikgu Go. Tengok dekat sini Cikgu Azrul pakai tanjak. Alright, so ini dengan group Cikgu Get Certified, Cikgu Go dengan Cikgu Azrul. Dan sambil saya tengok webinar ni, saya buat jemput-jemput. Jadi itu adalah perangai saya lah. Saya suka masak. Amat-amat suka masak. Okay, even pagi tadi pun saya buat pulut durian untuk mak saya. Okay, dan ini adalah buku yang Cik Azrul maksudkan di mana dia telah translate kepada bahasa Inggeris, bahasa Melayu daripada bahasa Inggeris dan juga my first webinar dengan Wakelet team dan menunjukkan segala-galanya tentang apa yang saya lalui bersama Wakelet. Dari situ saya bina Wakelet saya dan saya nampak apabila saya upload di Facebook tentang Wakelet, ramai yang bertanya seperti ini, what's that Wakelet? Okay, maksudnya ramai orang yang ingin mengetahui dengan lebih lanjut tentang Wakelet tetapi mereka
tiada kesempatan. Then just before, you know, starting this webinar, just a few minutes sebelum ni, ada seorang yang menghantar mesej dekat saya sebab saya letak dekat status WhatsApp saya. Puan, apa itu Wakelet? Okay, that's how we get people interested. Dan saya pasti di dalam group yang berada live dengan kami sekarang ni, ramai yang ingin tahu lebih lanjut apa itu Wakelet, which is good kan? Sebab pada saya itu adalah the baby step. Apa-apa pun kita mesti mula dengan langkah pertama, dan ini adalah, sebenarnya ini adalah ketua jabatan saya. Dan dia pun ingin mengetahui tentang immersive reader dan saya memperkenalkan immersive reader kepada dia. Okay, ni student-student saya yang cuba menggunakan Flipgrid dan apa sahaja. Oh, ini juga adalah Twitter. Kerana di dalam koleksi untuk jadi ambassador ni, dia juga mahu melihat sama ada adakah kita aktif di dalam Twitter. Jadi saya menjawab balik soalan Sodiq tadi. I think it's best for you to have a Twitter account, okay? Because when you have a Twitter account, apa-apa saja, I'm not talking about Wakelet alone, but I'm talking about Google Certified Trainer, Microsoft Innovative Expert, you know, di mana mereka melihat you punya penglibatan. Okay, ataupun keterlibatan di dalam projek you bersama whatever brand name yang you nak bawa. Dan kebanyakannya apabila you berada di dalam Wakelet, that means you juga berada bersama Microsoft ataupun Google ataupun both. Okay, so banyak maklumat sebenarnya dekat Twitter ni. Kita dulu ingatkan Twitter ni untuk bash orang je, tak. Sebenarnya banyak lagi untuk education. So it's just that you need to choose the right apa ni, terms, okay? Then your result tu akan keluar semua yang tentang education lah. Tidaklah dia akan keluar jual baju, jual makanan, tidak. Tetapi lebih kepada fokus kepada education. So good lah, you try out your Wakelet, okay? Saya juga ada nampak macam mana nak buka Wakelet account. It's as easy as ABC, just download bukan Wakelet account, Twitter account. Just download the apps and then you're good to go. Okay, lagi Sikin, ada nak tanya soalan ke sebelum tu? Soalan banyak dalam ni. Saya tengah tengok, okay. Tapi soalan dah dijawab. Okay. Macam Cikgu Yu cakap lah, yang ni adalah badges of excellence. Ha. So saya mengutip badge tu kerana saya rasa macam wow, cantiknya. Ni adalah Flipgrid badges saya. And Kahoot pun ada. Kahoot dia pakai ribbon hari tu. Dan ini adalah badges yang dihasilkan oleh Cikgu Admin untuk Minggu Community Wakelet tahun lepas. So I managed to collect all 2, 3, 4, 5, 6. Nombor 1 kat mana? Saya pun dah lupa dah, tak tahu kat mana. So di mana bukannya untuk saya show off kat orang, tetapi saya rasa oh, I have learned a lot and it will remind me of, you know, the activities that I have done, and saya sebenarnya boleh go through balik dengan melihat semula video-video yang disimpan. Okay, so ini adalah sebenarnya surat daripada Warkah, saya panggil Warkah dari Wakelet 30 Julai 2020, di mana saya telah dipilih untuk jadi official Wakelet Ambassador Wave ke-20. Saya adalah daripada Wave ke-20, jauh sangat daripada Cikgu Azrul. Kalau saya kat tepi pantai, Cikgu Azrul di tengah lautan. Dah berenang-renang happily. Saya baru nak cuba-cuba main air. Itulah dia saya. Okay. So dia hantar satu email dan dia juga, itu jugalah kegunaan Twitter, sebab dia akan hantar, Wakelet akan hantar messages melalui Twitter untuk memaklumkan tentang
kejayaan anda jadi Wakelet Wakelet Ambassador, dan juga if you win anything from Wakelet, they will send you through Twitter instead of through the email. It's easier actually. That's how what that's actually what we are doing now dengan pertandingan hari ini, di mana sepanjang minggu ini ada pertandingan selfie dan Twitter, dan kita menggunakan Twitter as our platform. Itu lagi senang, okay? Dan kemudian ni ha, gambar excited saya kan? Nampak tak muka excited saya, Syikin? Bila saya dapat jadi Wakelet Ambassador, dia akan hantar satu box dengan sertifikat, dengan baju. Saya pun pakai baju Wakelet Ambassador, tapi sebab ialah dia gambarnya, perkataannya dekat sini ya, di dada, jadi sayanglah sikit. Dan ini adalah rakan-rakan saya yang selalu menyokong pelibatan saya di dalam journey saya ke arah Wakelet Ambassador. Ini adalah bos saya sebenarnya, bos ketua jabatan saya, penolong ketua jabatan saya dan rakan sekerja saya. Tengok, ha, orang Perak kata ni rongin, sengih saya tu. Okay. Yang saya suka, Syikin, tentang kenapa kita perlu Wakelet, kerana saya rasa kita mendapat banyak support daripada Wakelet community. Nombor satu, kita ada Facebook group Wakelet Malaysia. Sekarang ni ada 2,580 orang ahli. Aha. Kemudian kita ada beginner's guide. Kalau kita klik dekat sini, banyak resources yang cikgu boleh guna on your own. Memang betul cakap Encik Yu. Cikgu Yu kata learning online is different than, from learning, you know, face to face. Tetapi apakan daya, kita sekarang ni memang memerlukan just, you know, online learning. Saya buat segala-galanya online, saya terjah, saya guna saja apa maklumat yang saya ada dekat sini dan saya dapatkan maklumat. Dan di sini juga kita akan nampak banyak maklumat tentang Wakelet, Wakelet webinar. So you just click and then you just, you know, add to your account, and then you boleh belajar daripada mereka ideas-ideas dia. Okay. Kemudian ada Riding the Wakelet Wave, ini saya punya, di mana saya belajar dan saya simpan semua YouTube tu, saya simpan sebab saya kata kalau saya terlepas sesuatu, saya boleh lihat sendiri nota dan juga YouTube presentation dekat sini. Jadi itu yang saya buat. Ha, itulah yang Cikgu Yu maksudkan hari tu, minggu week community Wakelet di Malaysia, sesi pertama ataupun tahun pertama, saya simpan semuanya di sini. This is my own initiative, bukannya melalui Cikgu Yu, tapi saya kata it's as easy as, you know, just adding in my collection. So itu yang saya buat. Dan pada saya, Wakelet UK amat-amat supportive, menyokong segala kerja buat kita. Okay, for example, tahun lepas ada Wakelet Community Week dan Teacher Kamariah telah menang mini iPad. Ha, siapa sangka Teacher Kamariah daripada daripada Terengganu, pemenang mini iPad. Dan ini adalah muka Teacher Kamariah dengan Teacher K dengan dia punya iPad, happy, seronok dia dapat. And then this is, you see, itu sebab saya menyokong penuh sekiranya Teacher K memohon untuk jadi ambassador, kerana saya melihat Teacher K ni dah siap buat step by step Wakelet tutorial. Dan kalau this is public ya cikgu, jadi siapa-siapa yang menonton sekarang ni boleh saja pergi kepada akaun saya ni, nanti saya akan letak. Okay, dan cikgu boleh tengok sendiri apa yang Teacher Kamariah dah buat. Jadi this is actually good.
Dan saya rasa it's already good enough untuk Teacher K start her journey, her ambassadorship. Okay. Dan baru-baru ni saya dengan Cikgu Mohana buat juga webinar The Use of Wakelet in English Language Lessons sebab saya mengajar English language. Dan ini adalah jemputan daripada UPSI. Saya tak sangka lah, tapi it was good. Saya seronok dan ini adalah the whole set. Kalau cikgu klik je kat sini, cikgu akan nampak collection untuk Wakelet Community Week. Saya sebab dah terlepas kan. Jadi kalau nak tengok memang segala-galanya di sini. Petik je sini, tekan klik dan you will get to it. Ini adalah tiket kami untuk pergi ke Wakelet Community Week 2021. Comel tak gambar? Ah, this is actually my favourite. Siapa nak teka? Ni siapa? Tak, ni bukan boyfriend saya. Okay. Ha, Cikgu Syikin, ni siapa Cikgu Syikin? Teka, siapa nama dia? Ni Jamil. Ha, Mr. Jamil Khalid is actually the founder of Wakelet. Wakelet, yes. Yeah, dan saya berkesempatan untuk berjumpa dengan dia on Glimpse. So, jadi itulah saya dan dia, sengih-sengih kami, dia siap bagi salam sebelum he took leave daripada Glimpse. Yep. So saya macam, and dia beritahu saya secara personal yang he was supposed to come to Malaysia but because of the pandemic, so everything was actually postponed. So I said, yeah, insyaAllah, you will come, insyaAllah, and I will meet you. Beria saya nak jumpa dia, kan? So, dan juga, dan tak, pada saya, itu adalah satu, plus point untuk kita di Malaysia, di mana mereka amat-amat menyokong kerja kita, kan? Tengok macam ni, Selamat Hari Jadi Wakelet Malaysia. Sanggup mereka buat video untuk kita. Kita tengok. Boleh jalan? Hey, Nate. Hey, Jess. Yeah. Okay. Dia slow sikit, ialah video kan. Jadi itu mereka menyebut dekat hujung tu Selamat Hari Jadi Wakelet Malaysia. So kita nampak keakraban dengan mana-mana community Wakelet yang kita ada dekat sini, which is good saya rasa. Okay, yeah. Jadi ada, Misbah and his team, yes. Misbah, Tejas, Amy and James. Dan Amy, saya pernah tegur Amy, saya kata rambut Amy cantik. Memang betul. Pada hari itu di during Wakelet Week Community Wakelet Community Week 2021 anjuran Wakelet UK, memang rambut Amy cantik. So saya tegur dia, kata Amy, your hair looks great. So it was like, wow, diorang layan. So kalau apa-apa pun, saya ada gambar saya menang hoodie dan mereka celebrate kita punya perasaan tu dengan meletak gambar kita di waktu pelancaran Wakelet Community Week. Saya ada yang itu. Nak tunjuk ke? Chicken? Boleh je kalau nak. Nanti dia sat. Saya tengok ada tak. Saya rasa ada. Dekat situ juga saya letak. Okay, sekejap ya. Maaf, saya dah terlupa pasal tu. Okay. Saya, kalau tak silap saya, yang Facebook tu. Okay, here. Okay, kita tengok. I hope my line is okay. Bila buka banyak-banyak ni, dia mula, ini adalah gambar hadiah yang saya dapat daripada Wakelet UK. Jadi, dan saya beri gambar ni, saya hantar Twitter gambar ni dan Amy respon dan dia kata, dia, I look great.
Aha, saya hantar gambar ni dan gambar inilah yang berada di pelancaran. Ni, gambar yang wow. Ini. Ya, gambar ini berada di pelancaran. So, awas lagi. Betul-betul mereka celebrate. Bukannya mereka saja celebrate kita Wake Club Malaysia, tetapi mereka celebrate semua yang apa ni? Sekejap ya. Okay. Yang berada di merata dunia. So it was actually a very good experience. You know, mereka bukannya tinggalkan kita kapal-kapal, tetapi mereka really push us to be one of them. Jadi kita rasa happy to be a part of the family and kita pun mahu lebih lagi menyumbang kepada Wakelet community. Itu yang saya nampak. Mm-hmm. Ya, yeah, Teacher Kamaria, I am celebrating you today. Okay. Lagi ada apa-apa soalan ke? Saya nak jawab. Saya tak nak jawab soalan Cikgu Mi, Mi Awang Noh. Saya tak tahu apa nama Cikgu Mi ya. Apa soalannya? Semalam dia ada tanya saya, so saya nak jawab di dalam YouTube juga. Di mana dia tanya tentang adakah Wakelet Android boleh kita gunakan immersive reader di dalam Wakelet Android. So kami dah dapat maklumat memang belum boleh lagi. Jadi kita tunggulah cikgu ya. Dia Facebook, nama Facebook dia Mi Awang Noh. Tetapi kalau dekat sini saya nampak ada cikgu Mi tu. Tapi saya tak tahu, saya lupa nama penuh dia. Itulah dia ya. Belum ada lagi immersive reader di dalam Android. Okay, saya nak mencelah sikit. Okay. Ada satu soalan dalam live chat tu rasanya macam tak terjawab kot. Okay, daripada cikgu Chu Luyu. Dia nak tahu CJ Wakelet Ambassador ni ada tempoh masa tak macam kita punya GCE level 1 kan? Okay. Ada tempoh setahun lah. Kita punya Wakelet Ambassador ada tempoh masa tak? Tak ada. Kalau Google Certified Educator level 1 3 tahun. Tu dia ingin tahu. Tak ada cikgu. Cikgu Luyu. Chu Luyu. Tak ada. Jadi dan tak ada lagi lah yang dibuang daripada group ambassador ni. Maksudnya kalau boleh kita promote lah kan. Kita tahu masing-masing ada kekangan kerja, tetapi tidaklah sampai di as much as possible diorang mahu kita sebar luaskan Wakelet ini, tetapi ya yeah. You know, kita pun ada kerja kita yang betul-betul kan. So tak apa. So jawapannya tiada. Okay. Kalau Microsoft Innovative Expert, oh itu lagi teruk. Setiap tahun kena self nomination. Itu yang saya tak memohon lagi tu. Why wait tu Microsoft MIE pula nanti lepas ni. Ada apa-apa soalan lagi? Mari kita jawab. Ada soalan tu saya nak tunjuk, nak jawab dengan menunjuk dekat skrin. Boleh, silakan cikgu. Okay, ada soalan tadi rasanya tentang bookmark tu. Satu tentang bookmark dan yang kedua tentang boleh tak nak apa? Wakelet ni, Google daripada Wakelet ni nak masuk ke Google Classroom akaun lain-lain. Okay. Dekat sini ialah kita punya one stop center slide tu, collection. Ini saya punya akaun Gmail biasa. Okay, kalau kita nak share collection ni dalam Google Classroom, kalau kita tekan share ni, kita klik dekat sini Google Classroom, dia automatik masuk kita punya Google Classroom yang akaun at Gmail tu. So maksudnya kalau cikgu nak nak directly transfer collection ke Google Classroom, guna akaun yang sama. Sebab tu saya kalau untuk urusan sekolah ke Google Classroom, saya guna email MOE. Sebab akaun ni saya memang tak fokus untuk share dekat Google Classroom lah. Okay, andai kata cikgu memang dah ada tapi still boleh share ke Google Classroom MOE kita tu. Cikgu copy je link ni.
copy link ni, lepas tu kita share je dekat kita punya Google Classroom account MOE tu. So sama jugalah. Dia sama sampainya, cumanya dia tak link tu je. Ha, sama je sampai tapi dia tak link lah. Macam account Gmail dia tak link dengan MOE. Ha, tapi apa ya, dua-dua yang kita buat tu sama sampainya ke Gmail lah, ke Google Classroom. Okay, saya rasa menjawab yang tu. Yang kedua tentang bookmark. Okay, ada yang tanya tentang bookmark tadi. Saya tunjuklah bookmark. Okay, bookmark ni ada dekat tepi ni kalau tengok ada bookmark. Kenapa bookmark macam banyak sangat ni macam tu? Okay, bookmark dia memang akan nampak banyak. Okay, katakanlah dalam collection cikgu tu, dalam satu collection macam ni 13 item. So, dia akan jadi 13 bookmark. Macam tu lah. Katakanlah dalam saya punya collection yang ini dengan yang ini ada benda yang sama. Contoh kalau 9 campur 13 dia akan jadi 22 kan. Tapi let's say dalam ni dengan ni ada dua perkara yang sama, dia tak akan jadi 20 bookmark lah. Dia akan jadi 20 bookmark je, macam tu lah. So basically bookmark tu kita tak payah kejar nak banyak-banyak bookmark, tak payah. So kita buat je collection, kita fokus je buat collection, nanti automatik dia akan jadi bookmark. Okay. Ha, macam tu lah. Tak payah, ada soalan tadi, saya tak tahu cikgu yang sama ke apa ke, macam ni kita nak banyakkan bookmark. Kalau nak banyakkan bookmark, save je lah semua as bookmark. Contoh macam ni kan. Contoh yang tadi. Macam ni. Kita boleh, yang ni tak boleh sebab saya owner juga. Nak cari yang, kalau macam orang punya lah, orang punya. Kan, kalau orang punya kita boleh save as bookmark. Macam tu. Macam ni saya punya tak boleh save as bookmark lah sebab saya sendiri boleh edit. Tak boleh. Okay, saya harap menjawab yang tu. Ada soalan tak yang memerlukan presentation lagi? Jadi adakah cara begini jadi bookmark? Hula jadi. Saya baca satu ya. Okay, kalau masa tak menjawab boleh, tak boleh tanya dekat ruangan komen. Okay, saya nak share juga. Boleh ke Umay? Boleh. Silakan. Okay. Sebab why wait kan? Why wait? Aha, why wait? Ha, Cikgu Shikim boleh share tak guna headset apa ya? Bunyinya sedap. Lari topik betul. Okay, boleh je jawab. Okay, boleh. Sebelum ni saya guna, abang ambil je headset yang tu. Kena tunjuk nanti kan tak nampak kan, tak faham pula kan. Okay, saya jawab dulu macam cikgu saya lah. Dia kata boleh share backlit Pak Umay. Okay, cikgu pergi je dekat kita punya community Malaysia, nampak kan? Community Malaysia punya space ni, cikgu masuk dalam tu, semua backlit ambassador ada dalam tu. Okay, saya tunjuk sebelum saya tunjuk headset. Okay, semua ada dalam tu. Pergi je dekat bahagian bawah, kita tengok dekat sini. Kat tepi ni, mana satu cari je lah kat sini. Dalam ni. Kita ada dalam ni Duta Wakelet Malaysia. Kak Umay punya, saya punya account semua dalam tu. Alamak, internet problem lah. Kalau macam ni, tak ada masalah pun, dah biasa alami kan. Okay. Saya nak tunjuk lah kan. Dulu saya guna headset yang dia, nampak tak mana kamera? Macam ni. Nampak pun. Okay, mana? Dulu saya pakai macam ni. Nampak macam ni. Tapi tak clear sangat. So sekarang saya dah tukar. Saya guna headset USB sahaja. So masuk dekat USB. So macam kena setting lah nak main game. Yang macam headset gaming tu, saya pakai yang tu. Memang boleh setting. Nak tengok movie, kita set movie bunyi dia lain. Untuk macam chat macam ni, kita set untuk set bunyi dia memang lain. Kita boleh pilih nak set, nak dengar best ke nak cakap best. So hari ni saya mungkin saya terpilih untuk cakap best lah kot. Kan orang dengar macam best je kan. Okay. Tak ada. Suara kaunselor dia mesti macam tu. Suara yang bila cakap sekali je terus dengar. Kan, yelah. Okay, kita punya skrin ni dah tak nampak. Saya nak tunjuk dekat saya nak share jugalah saya punya perjalanan macam mana saya jadi Wakelet. Okay, design saya masa ni memang kita tak kisah, kita tak tahu pun tentang apa design kena guna dia punya logo yang dia dah bagi apa semua, tapi kita design jugalah kan. Okay, kalau nak tengok kejap, tak nampak pula dia punya ni. Ya, saya besarkan cover sikit. Sebab internet kot pagi ni. Okay. This is my website. Saya pun.
Okay, my wakelet journey. Okay, saya dah cerita sikit lah semalam sebenarnya. Okay, mungkin saya punya collection my wakelet journey ni tak sebest kat Umay punya lah. Okay. Ish, tak adalah. Semua orang punya sih hebat. You know, kalau tidak okay lah. Jadi ambassador. Okay, so macam saya ceritalah kat sini, my journey with wakelet start since March. Okay, March 2020 is my love at first sight lah. Saya tak ingat event mana saya masuk, mungkin event Microsoft. Saya semasa tu semua event saya masuk. Janji ada webinar semua aku join kan. Lepas tu terdengar tentang wakelet ni, betul lah. Saya start dengan yang ini. Surf the Five Seas ni. Masa tu buka-buka dalam tu dia suruh buat benda lain sebenarnya. Dia suruh buat benda lain. Lepas tu saya ternampak tentang ni. So saya jawab. Lepas saya buat yang ini, tiba-tiba macam banyak pula event tentang wakelet. Jadi so itulah startnya. Okay, macam mana saya boleh kenal wakelet. Tapi masa tu tak tahu lagi apa fungsi wakelet ni. Kita nampak macam best je. Kita join je. Yang ini je. Lepas tu itulah. Dah lama jugalah lepas saya start tu. Saya punya first collection ni bukan terus buat. Macam saya fikir-fikir masa tu kita saya terfikir-fikir macam mana saya nak connect dengan saya punya student kan, macam saya cerita semalam. Lepas tu saya join satu lagi mungkin webinar lah tentang wakelet. Ada saya join. Lepas tu nampak macam wah menarik. Kalau macam sekarang ni, yang apa yang saya buat sebelum ni macam ala-ala mailing lah. Ala-ala mailing. Semua link untuk student contact kami, saya, guru bimbingan counseling dan juga UBK, semua link soal selidik ke, link soal siasat ke, link temu janji ni semua saya letak dalam satu collection. Itu asalnya. Okay, lepas tu, jenis start lepas itulah ni cerita dia. Okay, lepas tu bila saya dah buat yang tu, macam best pula bila budak, bila student menggunakan saya punya collection tu. Masa tu saya fikir juga macam mana aku nak nak share link ni dekat semua student, biar satu sekolah dapat lah kan. So saya letak saya punya link ni, saya contact, saya PM guru kelas, setiap guru kelas. Saya kata masukkan link saya ni dalam description group WhatsApp kelas masing-masing, wajib letak. Macam tu, wajib letak. Jadi yang mana saya boleh jadi admin tu saya letak lah. Yang saya tak jadi admin memang saya akan letak dalam WhatsApp group student. Jadi start dari situ diorang memang boleh contact saya lah. Lepas tu saya tertarik jugalah masa masa tu bulan, saya start ni bulan bulan 3 kan saya jawab tu. Lepas tu lama lepas tu baru saya start dengan collection. Masa tu memang tak adalah join tu terus macam minat nak join, tak ada. So tu sekarang saya kata cikgu-cikgu sekarang jangan tunggu dah macam saya dulu. Saya tunggu lama juga. Okay. Lepas tu saya godek-godek, saya jumpa link untuk wakelet community. Saya rajin godek kan nak tahu. Masa tu wakelet leader tak ada lagi. Lepas tu saya tengok wakelet ambassador, tengok aje berani. Memang nak try masa tu tak berani. Nak join community, wakelet community pun saya tak berani lagi masa tu. Tengok aje saya berani. Sukin, ada yep. Satu soalan. Kita jawab. Saya tanya Sukin. Okay. Syarat penulisan my wakelet journey mesti dalam bahasa Inggeris ke Sukin? Enggak perlu. Oh. Okay. Boleh je. Aha, sebab saya ajar bahasa Inggeris, jadi saya memang tulis dalam bahasa Inggeris. Okay. Saya tulis dalam bahasa Inggeris sebab saya perasan saya pandai bahasa Inggeris. tapi saya rasa kita boleh campur, alright. Dan syarat penulisannya seperti yang Cik Kuah tulis kat sini lah. Wakelet journey mesti dalam bahasa Inggeris. Jawapannya ya, sebab wakelet UK akan semak. Okay, tetapi cikgu boleh campur. Okay. Aha, itu yang sebab saya buat flip grid saya dalam bahasa Melayu. Saya ingin memberitahu mereka yang saya ni Melayu, bukan orang putih. Jadi tetapi cikgu mana tu? Cikgu Wani Husin. Okay, di dalam wakelet community ramai yang ada cikgu bahasa Inggeris. Kalau cikgu tak segan, cikgu approach kami, kami akan tolong. Kami akan bantu. Jangan risau. Okay? Cikgu Mi, I want to know. Dah keluar dah dia. Okay, Cikgu Mi. Itu ya, saya dah jawabkan soalan untuk Cikgu Mi ya.
dekat dalam Wakelet Android tak ada ya cikgu? Oh jangan cikgu. Okay, saya sambung si majeni ni lah. Aha, boleh boleh terus sambung. Okay. So masa tu tak tahu pun kena bahasa Inggeris ke tak, tapi sebab kita join Wakelet yang memang orang putih punya, so macam saya pun terfikir langsung nak guna bahasa apa, tapi saya memang suka apa-apa penulisan saya akan guna bahasa Inggeris walaupun saya bukan cikgu bahasa Inggeris. So kalau tengok betul rabu grammar tu sorry, macam bahasa saya pun saya suka campur-campur. Okay, ada cerita di sebalik kenapa saya suka cakap bahasa Inggeris walaupun bukan cikgu bahasa Inggeris. Okay, so bila saya baca syarat nak jadi ambassador tu, kena ada dah lebih 10 collection, dia adalah nak kena ada berapa bookmark, nak kena ada apa. So masa tu saya tengok balik saya punya collection, memang dah banyak. Masa tu kita macam excited kan nak buat, so macam banyak collection saya dah buat masa tu. So syarat dah cukup, saya kata why not kan. Lepas tu kebetulan masa tu saya memang dah buat collaboration dengan student sebelum saya join. Itulah saya tak tahu lagi syarat masa tu, tapi kita dah buat program dengan student yang Let's Talk Minda Sihat ni lah. Kan kebetulan syarat-syarat tu menepati, jadi saya dah pernah hosting training dengan student. Lepas tu saya pun kata why not macam mana seronok. Saya sebab kita sebelum ni saya macam kaunselor, tak ada peluang pun nak mengajar online. Okay, cikgu-cikgu kena mengajar online. Jadi saya nak mengajar online. Jadi saya create macam saya ajar Bitmoji, saya ajar Canva, semua benda saya ajar. Okay, sebab itulah sudah Wakelet Ambassador tu pun saya suruh juga budak join. Saya nak ajar juga. Saya bukan nak ajar kaunseling je. Apa yang awak nak tahu? Saya boleh ajar. Itu ayat saya. So lepas tu saya pun daftarlah sebagai community member sebab itu syarat dia. Dekat alamat aku tak cukup syarat, so aku daftar je. So saya bila dah dapat badge April lah. Dia tak lama jugalah sebenarnya. Okay, April lepas tu masa tu nak challenge myself lah. Yang ini saya dah simpan lama link ni tapi saya tak challenge-challenge lagi. Start daripada April tu tak challenge-challenge pun. Sampailah bulan 6 masa kita punya community week tu. Masa community week bulan 6 tu. Masa tu lah baru saya join everything. Yang ini saya tak dapat join semua masa tu. Lepas tu kita ada community week Malaysia. Yang ini saya join. Okay. Ini saya bukan presenter tapi saya suka letak gambar saya dekat slide-slide. So saya letak aja kat situ kan. Sebab kau punya design kau letak aja. Saya suka letak gambar saya kat situ. So saya letak, bukan presenter. Okay, saya letak. So saya kumpulkan dalam tu. Saya masukkan juga dalam saya punya Wakelet journey tu kan, as a story lah. Dan dari situlah baru saya rasa why not. Lepas tu sebab saya macam tengok, wow, kita ada ramai rupanya Wakelet Ambassador. Saya kira 17. Kenapalah gambar aku tak ada kat situ. Itu saya masa tu saya tanya, kenapalah gambar aku tak ada kat situ kan. Best kalau gambar aku ada kat situ. Macam itulah kan, sebab saya suka nak sharing. Okay, mungkin saya nampak itu sebagai satu platform lah. Okay, lepas tu saya ceritalah tentang sikit-sikit tentang Wakelet community. Lepas tu yang ni saya macam compile sikit. Ini sebab kenapa yang ini saya compile, sebab saya suka smashing event masa tu dengan daripada cikgu Adni. Saya suka design-design. Jadi saya macam tertarik dengan cikgu Adi punya sharing masa tu tentang smashing. Jadi cakap saya memang suka design kan. So saya compile kayak ini je, saya masukkan kat sini. So lepas tu saya tunjukkanlah salah satu batch yang ada. Lepas tu dalam masa yang sama saya mohon juga, walaupun dalam takut-takut tu saya dah buat benda ni. Saya buat juga tapi dan saya mohon juga sebab saya takut satu je. Saya takut macam tak lepas. Macam itulah, tak lepas kan kau kena apa? Mohon semula. Tapi suddenly dah, ini pun dah lambat lah saya tengok ni. Bukan lambat hari, lambat beberapa jam. Saya terbaca email pula, cakap lah bukan ni, dia dah review je application, belum lagi. Okay kan, mama seni dah lah, saya baca lambat beberapa jam ni. Dia hantar pagi, saya baca dah tengah hari dah masa tu. Cakap dia dah terima, macam excited lah kan. So saya masukkan dalam ni kemudian saya masukkan. Okay. Lepas tu at last saya dapat jadi Wakelet Ambassador. So my journey is continue lah. Macam mana apa tu my journey continue lah. Lepas tu tak sangka masa tu Cikgu Yu baru buat kot group untuk Wakelet Ambassador dan kita dapat join. Dan masa tu baru kita kenal semua-semua Kak Umai. Kemudian saya wave yang ke-19 Kak Umai. Itulah. Okay, ada satu soalan kat sini daripada Wong Winnie.
Sebab saya rasa Cikgu Syikin boleh jawab soalan ni. Mana dia Wong Winnie tadi? tentang space. Mana? Boleh upkan soalan? How to set community wakelet Malaysia into my space? How to set community, macam saya nak set. Saya hanya copy je macam ni collection ni. Okay, sebab saya mungkin ambassador saya boleh ni. Yang ini. Okay, kalau kita join, kalau kita join ni, alamak ni semua kena edit kan. Kalau kita join ni maksudnya kita dah ada dah apa ni community Malaysia dalam kita punya space. Kalau join automatik akan ada dalam kita punya space. Macam ni. Bila kita join dia tu, dia akan ada dekat kita punya bahagian space ni. Nampak kan? So kena follow lah, kena follow. Saya tak tahu apa perkataannya sekarang sebab kita dah jadi tu dah tak nampak perkataan yang sepatutnya. Okay. So kalau kita follow ke, kita join ke, dia akan automatik masuk. Okay. Lagi tak soalan? Ada nak tanya ke pasal student ambassador ke? Syikin, kita sekarang dah masa 11:59. Macam mana Syikin? So kita fokus pada soalan untuk dijawab je lah. Okay. Since Syikin okay. Yang, Cikgu Syikin yang ni, yes. Cikgu Syikin lah present. Okay. So sekarang ni sesi soal jawab lah. Tak ada join dah follow tapi tak ada dah macam ni. Okay. Nanti kita check. Mana soalan ni? Tak ada join. Dah follow tapi tak ada dalam punya space. Ni kita kena tanya sifu-sifu lain lagi ni. Sebab saya dah tak tahu nak jawab sebab benda tu kita dah macam soalan yang tadi. Kita tak expert lagi buat space ni. Kan? Okay. Tak apa, nanti kita kita boleh buat lagi sesi, tapi Cikgu Yu kata dia punya KPI dah cukup untuk bulan ni. Kita try bulan depan pula. Okay. Alright. Q&A session. So. Okay, sekejap saya nak jawab tentang space tu. Maksudnya space kenapa saya ada, sebab kita ambassador je ada. Tu jawapan dia. For the time being. Nanti. For the time being lah. Ya, apabila semuanya telah diuploadkan dan semuanya telah diletakkan di dalam tu, it will be uploaded. Tetapi buat masa sekarang ni memang kami tak release lagi lah yang itu. So saya menjawab soalan yang spesial lah, kenapa dia punya community Malaysia tak ada dekat dia punya bahagian space kat tepi tu. Sebab kami ada, sebab kami sebagai contributor dalam tu kami ada lah. Okay. Perlu banyak belajar. Kita sama-sama belajar. Kadang-kadang terkedur orang tanya tak nak jawab juga. Dia masuk dalam umat. Ya, sebab sebenarnya it depends on apa fokus you. Jadi macam sometimes kita guna wakelet tu, fokus kita bagaimana. Jadi adakah kita menggunakan space ataupun kita hanya menggunakan collection. Jadi apabila itu sebabnya seperti immersive reader, saya rasa saya je yang memang penggemar immersive reader. Jadi itu sebab saya suka untuk share immersive reader. Begitulah keadaannya. Sebabnya feature-feature dekat dalam wakelet ni dalam aplikasi Wakelet ni banyak kan. Jadi kita we will be jack of all trades lah, good and none. Ada benda yang kita bagus, ada benda yang kita tak berapa. Jadi kita perlukan ambassador lain untuk okay. Cikgu Azrin tulis kat situ, owner space perlu bagi code untuk join space. Itu untuk later on lah. Okay. Okay, rasa tak ada dah. Tak ada soalan yang kita pun tanya. Kalau ada, cikgu-cikgu boleh tanya di apa, kita punya Facebook lah, Community Malaysia. Ya. Yeah. Okay.
So semua dah terima kasih je, dah tak ada. Sekejap. Sorry, sorry. Teruja tengok saya celoteh. Okay. Okay, dah so, tak ada dah ni. Tak ada. Jadi lepas ni pukul 3 kita ada lagi slot. Okay, saya ni lah. Aha, teruskan. Yep. Okay, selepas ni pukul 3 petang ni kita akan ada slot lagi. Itu App Smash, free for all. Maksudnya macam saya cerita tadi lah, App Smashing. Kita combine semua apps-apps yang ada dalam Wakelet. Okay. Dan juga jangan lupa kita ada closing ceremony kita, dengan cerita ada jemputan bertuah ya Kak Umar. Ada hadiah banyak. Yeah. So yeah, silalah join. Ada ambassador yang baru lagi apa ni, menambahkan koleksi hadiah. Jadi there are good things. Saya rasa tapuwe kot. Ha. Yeah. Jadi jangan lepaskan peluang anda. saya nak jawablah sebab ada soalan lagi ni. Boleh ya saya ambil masa sikit, jangan marah. Boleh. Tak, orang di luar sana jangan marah. Saya ambil masa sikit nak jawab. Okay, boleh add Canva account tak? Teacher Shikin. Tak faham. Add Canva account. Oh, maksudnya kita boleh guna Canva di dalam Wakelet. Is that what your question is? Saya, kami sendiri pun tak berapa sebenarnya clear. Tak mengapa. Saya tahu Sadiq ni siapa. Nanti Sadiq kita jawab soalan di luar ya Sadiq. Amboi. Sampai tingkat umai. Okay. Adakah owner space boleh access space kita? Kalau saya punya space, okay. Saya rasa macam nak kena tunjuk. Tapi macam mana? Boleh tak saya ambil masa sikit je komen? Okay, saya cerita je lah. Saya cerita je. Saya buat program student ambassador, saya create satu space. Okay, kalau tengok dari luar nampak macam itu profile, tapi saya create satu space. Dalam space tu, saya bagi kod dekat semua saya punya student untuk join the space. So, diorang boleh collaborate dalam tu. Diorang memang akan adalah dekat tepi tu. Student ambassador punya space akan ada dekat tepi. Katakanlah macam saya bagi link saya punya space tu dekat cikgu sekarang. Cikgu hanya boleh follow tapi tak akan ada dekat tepi tu. Macam itulah. Dia tak akan muncul dekat tepi sebagai space. Sebab space tu kalau kita tengok dari luar nampak macam profil biasa je. Takkan tahu pun itu space. Walaupun itu space. Okay, saya rasa dah jawab yang tu. Macam untuk Canva account ni. Oh, sorry tadi. Okay, sorry. Ada lagi tak? Best. Best je lah. Tak ada soalan, dah best. Okay, kau dah best je kita. Yeah. Kita tunggu petang ni, lagi best. Okay, so okay, saya paparkan sekarang link kepada kepada kita punya yang dinanti-nantikan. Link kehadiran. Yeah. Tapi tak ada lagu saya tengok kat sini. Ya, tak boleh main. Okey, tak apa. So, link kehadiran untuk sesi ni akan dibuka 10 minit. So, cepat-cepat ya cikgu. Dan jangan share dengan orang lain dari kat luar. Kalau Sodik yang tengok tapi share dengan isteri tak boleh. Okey. Okey, saya macam tengok. Saya nak bagi tahulah dekat mana cikgu-cikgu boleh tanya. Kalau macam untuk student, boleh tengok dekat collection yang hari ketiga semalam. Saya ada share link untuk Telegram. Link untuk Telegram untuk student lah. Kalau nak masuk tanya, boleh tanya. Okay, link ni kita akan buka selama 5 minit. Ya. Yeah. Cepat. Saya pun nak kena isi lah kan. Kan termus pula. Jom Kak Umay kita isi. Link cikgu you tak masukkan lagi dekat ruang chat kan? Thank you.
sambil-sambil isi ini borang tu, saya nak ambil kesempatan ni jugalah untuk mendengar sepatah mutiara kata daripada Kak Umar sebelum kita tamatkan sesi hari ni sambil-sambil. Okay, wait. Let's wakelet. Okay, itu saja dari saya. Okay, dari saya, kalau kita rasa macam not ready, it's okay. Sebenarnya it's okay. Okay, tapi kita kena ada satu satu cita-cita lah. So, maybe one day I will do this. Kalau macam belum cukup semangat, sebenarnya semangat tu dah ada. Cuba dulu. Kita kena ada first step. Kita ada first step, nanti kita akan langkah yang seterusnya. Itu saja dari saya. Okay. Terima kasih semua. Jumpa lagi. Okay, jumpa lagi. Bye.